عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم، وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. آمين يا رب العالمين. وقال الشيخ الشارح رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه وبعلومكم وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين يا رب العالمين. كتب غران الشيخ محمد نووي بن عمر البنداني رحمه الله تعالى فتريا قوله كلما قوله كلما berkata kata musannif kata Syekh Nazim Syekh Ahmad Al-Marzuqi rahimahullah ta'ala, kata dia kallama bi fathil kafi ay maqru'un khabar li mubtada, khabar bagi mubtada qawluhu, qawlu mubtada'hu mudhafu ilaih kallama badal badal ataupun maqru'u qawl bi fathi ay maqru'un dibacakan akan dia akan qawluhu kallama itu bi fathil kafi dengan difathahkan akan kaf wa tashdidil lami ataf kepada fathi dan mentasydidkan akan lam. Jadi baca kallama bukan kalama, kallama cakap. Wa huwa apa dia kallama tu al-istinaful bayani jawabun amma yuqal. Wa huwa dan bermula dia kallama itu khabar fi'lun sifat madhi. Fi'i yang bahasa lepas. Wa alifuhu dah alif kat situ tu menunjukkan muannas ke? Tak. Wa alifuhu dan bermula alif nyonyo kallama tu khabar li itlaqis sauti ay ma ay kainun lam ta'alu suatu mahzuf khabar. Kainun adalah ia li itlaqis sauti idhafat masdar kepada maf'ul untuk mengitlaqkan ia alif itu akan as-saut akan suara. Apa itlaq suara? Iaitu bunyi suara. Wa ibtidadihi wa ibtidadi saut dan memanjangkan akan suara. Bila kita tak ada lam dia akan baca kallama. Dia akan baca kallam ataupun kallama tanpa ma gitu. Ya kallama, kallam ataupun kallam. Kalau syai mati. Kalau ada alif itlaq maka dia akan jadi mat. Kallama. Tu untuk sesuai dengan nazam syair. Sesuai dengan apa? Dengan nazam syair. Syair dia kata wa ba'da isra'in urujun lissama. Lissama. Saya nak bagi rima ma dengan kallama. Kalau dia baca wa ba'da isra'in urujun lissama hatta ra'an nabi rabban kallam. Dia boleh jadi gitu. Kallam atau kallama. Dia tidak ada kallama. Tak ada. Jadi alif tu itu itlaq untuk sebut alif untuk wujudkan alif tersebut untuk wujudkan suara a tu lagi pula memanjangkan alif. Wa fa'iluhu dan bermula fa'ilnya fa'il bagi kallama khabar mustatirun ialah tersembunyi ia fa'il kallama fihi padanya pada kallama dhamir mustatir lah ya'udu kembali ia dhamir mustatir itu ta'alluq ila rabba kepada rabban iaitu Tuhan lah. Tuhan yang cakap. Wal jumlah tu dan bermula jumlah. Jumlah apa? Jumlah kallama tu.
jumlah kalamah itu sifatun khobar, sifat li rabban, bagi rabban. Ha, kerana atas kaedah al-jumlatu ba'dan nakirati sifatun, jumlah selepas sifat itu nakirah, jumlah selepas nakirah itu sifat. Jadi rabban itu nakirah, nakirah berbentuk nakirah. Eh, lagi pula kalama, tapi nakirah tu nakirah, kita boleh kata nakirah maksudah lah, nakirah yang dah dimaksudkan Tuhan apa, Tuhan apa Allah Ta'ala lah. Itu kalama. Jadi sifat. Jadi qawluhu bermula katanya musannif min ghairi kaifin, tanpa kaifiat, itu khobar muta'alikun berta'aluk iya, iya qawluhu itu ta'aluk ba bimahzufin ay bisyai'in mahzufin, dengan sesuatu yang dihazahkan akan dia akan sesuatu. Khobar kedua lagi pula jadi sifatun. Sifatun tu khobar li mubtada'in mahzuf taqdiruhu huwa, bermula dia, dia yang mahzuf itu. Khobar sifatun thaniyatun, sifat, sifat thaniyatun, thaniyatun tu sifat, bagi sifat tu. Ha. Sifat yang kedua. Jadi sifat yang pertama kallama, rabban kallama, lagi pula min ghairi kaifin ai kainun. Ha, kena tambah kainan, adalah ia, ia rabbahu tu. Ha, Tuhan itu min ghairi kaifin, tanpa kaifiat. Ha, li rabban sifatusannya li rabban ai bila kaifin lil mar'i bi kaifiyatin. Ha, apa maksud dia, apa maksud tafsir bagi min ghairi kaifiyah, min ghairi kaifin, apa maksud tanpa kaif, ai yakni bila kaifin, tanpa kaifiat. Ha, min ghairi kita tafsirkan dengan makna bila kaifin, tanpa kaifiat. Lil mar'i, tanpa kaifiat tu bagi yang dilihat. Bagi yang dilihat, siapa? Allah Ta'ala yang dilihat. Bikaifiyatin, tanpa kaifiat, min, tanpa satu kaifiat, min kaifiyatil hawadithi, daripada segala bagai kaifiat-kaifiat baharu. Ha. Hawadith ada kaif, ada kaif. Sebab tu dalam makulat dia ada nama istilah makulatu kaif, iaitu membincangkan tentang bagaimana tu apa. Ha. Maka Allah Ta'ala tidak ada lagu mana-lagu mana. Tujuan belajar ilmu makulatul asyarah, yang mana salah satunya antaranya ialah makulat kaif, untuk mengatakan Allah Ta'ala tidak ada kaif, tidak layak bagi Allah Ta'ala untuk menanyakan kaif bagaimana. Min muqabalatin, min muqabalatin wajihatin, daripada kaifiat tersebut, min muqabalatin, daripada berhadapan, wajihatin dan jihah, berhadapan, muqabalah, tidak ada, Tuhan tidak bermuqabalah dengan sesuatu, tidak berhadapan dengan sesuatu, dan Tuhan juga tidak ada jihah. Ha? Depan, belakang, kiri, kanan, atas, bawah, tidak ada. Wa tahayyuzin, dan juga tahayyus, iaitu mengambil tempat, iaitu bertempat ataupun mengambil lapang kosong, mengambil tempat kosong, tak ada. Wa tahayyuzin, mengambil tempat kosong, tahayyus. Hayyizun, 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 itu kosong. Tahayyus, mengambil tempat kosong. Mutahayyizun, zat yang mengambil tempat kosong. Jadi Allah Ta'ala tidak mengambil tempat kosong. Wa ghairi dhalika ay wa ghairi dhalika al-madhkur min kaifiyatil hawadithi, min dhalika, ghairi dhalika, dan selain daripada itu, daripada yang tersebut, al-madhkur min kaifiyatil hawadithi, daripada pelbagai kaifiat-kaifiat baharu. Ha, selain daripada muqabalah, jihad, tahayyus. Ha, contohnya harakah sukun. Ha, itu semua maha suci Allah Ta'ala. Jadi Allah Ta'ala bercakap pun tanpa kaif. Ha, tak tahu lagu mana. Bukan melalui mulut, bukan melalui lidah, bukan melalui bibir dua tah ni, bukan. Qauluhu bermula katanya, nyonya nazim lagi, wanhisaru. Dia kata apa? Ai min ghairi kaifin wan hisarin waftarad. Okey, wan hisar ai walan hisara wala inhisara. Ha, insara jadi isim la dinafil jinsi. Dan tidak ada jenis sama sekali batasan lil mar'i inhisar ai kainun lil mar'i ta'alluq. Satu mazuh khabar la dinafil jinsi taqdiruhu kainun, adalah ia lil mar'i, bagi orang yang dilihat, bagi zat yang dilihat. Ai lidzatil mar'i, bagi zat yang dilihatkan akan dia akan zat, iaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, tidak ada kaifiat langsung, tidak ada batasan, tidak ada hudud batasan. Kita ada batasan sampai takat ni, sampai takat ni. Allah Ta'ala tidak ada. Inda ra'i, tidak ada inhisar tu ta'aluk inda, ketika pada orang yang melihat, di sisi orang yang melihat. Inda ra'i, di sisi orang yang melihat. Bihaifu tafsir, taswir, lagu mana kata tidak ada batasan tu, ai wadhalika adamun hisari, adamun hisarin lil mar'i inda ra'i musawwarun,
Wadhalika, dan bermula demikian, ada munhisarin, dan tidak ada inhisar, batasan, lil mar'i, bagi yang dilihat, iaitu Allah, indar ra'i, ketika orang yang melihat, itu musawwarun, ditaswirkan akan dia, aba taswiriyah, haithu, sekira-kira, yuhitu bihi, meliputi ia, ya Allah, bihi, dengan dia, dengan inhisar, dengan suatu had. Bihaithu, dengan sekira-kira, yuhitu, iaitu yuhitu ra'i bihi bil mar'i. Yuhitu ay yuhitu ra'i, meliputi ia-ia yang melihat, bihi, dengan dia, padanya, pada yang dilihat, al mar'i, iaitu ada batasan tertentu. Sekira-kira orang yang melihat Allah Ta'ala tu ada batasnya. Batasnya di kirinya sahaja ko, di kanannya sahaja ko, di atasnya sahaja ko, di hadapannya sahaja ko, tak ada. Itu menunjukkan batas. Jadi kalau seseorang melihat Allah Ta'ala tu, dia tidak ada hak, tidak ada batasan tertentu. Seperti mana kita melihat laptop, contohnya kita melihat laptop di situ saja. Itu batasan dia, tidak ada tempat lain. Jadi Allah Ta'ala tidak begitu. Listihalatil hududi, kenapa listihalatil hududi ai, itu illat suatu mahzuf ai, wa innama adamun hisari lil mar'i inda ar-ra'i kainun listihalatil hududi, wa innama, dan hanya adamun hisari, tanpa ada batasan, lil mar'i, bagi yang dilihat, inda ar-ra'i, ketika orang tersebut melihat, kainun, adalah ia listihalatil hududi, kerana berlaku mustahil pada hudud, mustahil hudud, istihalatul hudud, idhafat sifat, idhafat masdar pada fa'il, kerana mustahilnya oleh hak-hak tersebut, wan nihayati, dan hujung-hujung, tidak ada hak batasan, alaihi istihalah ta'alu alaihi ala Allah Ta'ala. Wa kadha ru'yatu, dan begitu juga ay wa kadha wa kadha wa kadha ru'yatu wa kadha ay wa kadha wa kadha adamin hisarin lil mar'i inda ar-ra'i, dan begitu juga tidak ada batasan bagi yang dilihat di sisi yang melihat. Ar-ru'yatu, ar-ru'yatu mutalak mu'akhar, kadha ta'aluk satu mahzuh khabar muqaddam. Ar-ru'yatu, melihat, fil akhirati, ta'aluk fi pada ru'yah, melihat tu di akhirat. Tidak ada batasan juga, kita melihat di akhirat Allah Ta'ala pun tidak ada batasan juga, bukan di kiri kita, bukan di kanan kita, bukan di depan kita, bukan di bawah kita, bukan di belakang kita. Fa'innahu fa'innallaha ta'ala ma'fa ta'liliyah, maka kerana sesungguhnya Allah Ta'ala, yura khobar inna, dilihatkan akan dia, akan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, min ghairi takayyufin, tanpa ada cara sekalipun, bikaifiyatin, takayyuf ta'lubah, tanpa ada bagaimana dengan satu kaifiyat, minal kaifiyati, daripada beberapa kaifiyat, al-mu'tabarati, sifat kal kaifiyat, yang dibilangkan akan dia, akan kaifiyat itu, fi ru'yatil ajsami, pada melihatkan akan jisim-jisim, idhafat masdar pada mafhum. Kita melihat jisim ada batasan dia, ada di kiri seseorang, ada di kanan seseorang, di tempat sekian-sekian, di masa sekian-sekian, itu batasan dia. Tapi melihat Allah, sama ada Allah, Nabi SAW melihat Allah Ta'ala di dunia ke ataupun di akhirat, tanpa ada hudud, tanpa ada inhisar, batasan. Wa min ghairi ihatatin, ataf kepada mana? Ataf pada min ghairi takayyufin, ta'aluk pada yura. Yura, dilihatkan Allah Ta'ala tu, min ghairi ihatatin, tanpa ada liputan-liputan tertentu, batasan lah juga. Bal yuharu, bal idrab intiqali, bahkan yuharul abdu, dibingungkan akan hamba tersebut. Yuharu, dibingungkan akan hamba tersebut, fil azmati pada keagungan, wal jalali, dan kemuliaan. Azmah ni keagungan, jalal pun keagungan juga. Kebingungan melihat Allah Ta'ala tu, wow, kehebatan Allah Ta'ala, keagungan Allah Ta'ala, kemuliaan Allah Ta'ala, kebesaran Allah Ta'ala, sehingga hamba tersebut lihat Allah Ta'ala dalam keadaan bengong. Yuhar ni asalnya mutahayyirah, kebingungan. Hatta la ya'rif asmahu, sampai dia bengong tu, sehingga tidak mengenali ia abdu itu akan maf'ulun bih, namanya nama abdi tadi, tak tahu. Wala yash'uru biman hawluhu, dan tidak sedar ia man, tu mustatir huwa, fa'il, kembali kepada man, yash'uru ta'alu biman hawluhu,
dengan orang yang haulahu ai biman sabata man mausuliyah taqdisillah biman sabata dengan orang yang sabi ia ia man itu haulahu haulal abdi di sekitarnya yang abdi haula zaraf makan hu mudhaf ilaih minal khalaiqi siapa man itu bayan minal khalaiqi daripada segala makhluk sebab tu siritil Aisyah radhiyallahu taala anhu kata bila tanya Nabi SAW lagu mana nanti di akhirat semua pekat telanjang aku malulah dok waktu di akhirat nanti sibuk dengan urusan masing-masing itu sibuk urusan masing-masing nak hisap amal hak ni nak melihat Allah Subhanahu Wa Taala pun sampai tak sedar dia ni nama apa sampai tak sedar di sekeliling ada makhluk sekarang lazatnya melihat Allah Taala dan kebingungannya mereka itu melihat zat Allah Taala penuh dengan keagungan kemuliaan Allah Subhanahu Wa Taala yang tanpa kaif yang kita pun wallahu a'lam. Fa innal aqla maka fa ta'liliyah kerana sesungguhnya akal itu khabar inna ya'juzu lemah ia ia akal hunalika di sana ketika mana aihina idh yura Allah ketika dilihatkan Allah Taala diperlihatkan Allah Taala ketika dilihatkan akan Allah anil fahmi ya'juzu ta'aluan lemah tu daripada faham tak boleh nak faham akal tak nak faham lagu mana sekarang ni kita melihat Allah Ta'ala tak faham wa yatalasha al-kullu wa yatalasha dan menjadi musnahlah ia oleh al-kullu ay kullu wahidin setiap suatu fa'il fi jambi azamati di sisi keagungannya ya Allah Subhanahu wa ta'ala jadi habis tak ada apa melihat Allah Ta'ala keagungan Allah Ta'ala kebesaran Allah Ta'ala zat Allah Ta'ala sehingga hal lain tak ada apa musnah berlaku rasa macam tak ada apa berlaku tak berasa apa berlaku di sisi keagungan Allah Subhanahu wa ta'ala fala ni'mata a'zamu min ru'yati dhati musnah tu sampai tahap fala ni'mata tidak ada sama sekali jenis ni'mat la dinafil jinsi tak ada langsung jenis ni'mat sifat a'zamu khabar khabar bukan sifat khabar ni'mata isim la dinafil jinsi a'zamu sifat la sifat lagi khabar la a'zamu terlebih besar ta'aluk min ru'yati dhatihi idhafat masdar kepada maf'ul daripada melihat akan zatnya zat Allah Subhanahu wa ta'ala hebatnya melihat zat Allah Ta'ala bila takayyufin bila jihatin bila inhisarin bila ihatatin wazia wa qala Allah Ta'ala telah berfirman uli fa'il Allah Ta'ala lilladhina ahsanul husna wa ziyadah bagi orang-orang yang berbuat baik oleh mereka itu alladhina al-husna akan perkara yang baik ahsanul husna lilladhina ahsanu al-husna al-husna tu dia tu kalau ikutkan kalau tak ada ayat sebelumnya lah lilladhina ahsanul husna al-husna tu tak ada mu'akhir lilladhi ta'alu satu mahzuh khobar muqaddam al-husna kainatun lilladhina ahsanu perkara yang baik itu sabi ia bagi orang-orang yang berbuat baik waziyadatun dan banyak dan lebih lagi waziyadatun dan lebih lagi dalam surah Yunus ayat 26 ni surah Yunus ayat 26 lilladhina ahsanu bil amalis salihi aljannatu husna tu apa? Husna tu baik tu apa dia? Aljannatu wa nazaru liwajhillah nazaru biwajhillah tu ziyadah betul dia? Lilladhina tu jama' jurur ahsanu tawi mustatir a'i illadhi ahsanu silah alladhina mereka yang berbuat baik bil amali berbuat baik apa ta'luk ba bil amali salihi as-salihi sifat dengan amalan yang soleh mubtada muakhar al-jannatu ada bagi mereka syurga wan nadharu ataf al-jannatu dan melihat ta'luk lam bimakna ila ai ila wajhillahi kepada zat wajhi bimakna zat bukan wajah min itlaqil juz'i wa iradatil kulli itlaq juz' wajah tapi naknya keseluruhan iaitu zat macam kita kata saya tak nampak lagi batang hidung dia ni batang hidung bukan nak batang hidung tu nak zat dia fa fusyiral husna maka ditafsirkan akan naik fa'il husna itu bil jannati ta'luba dengan syurga wa ziyadatu ay fa fusyiral ziyadatu itu ataf al husna ditafsirkan akan ziyadah itu bin nadhari dengan nazar li wajhillahil karim pada wajah Allah yakni pada zat Allah sifat al karimi yang maha mulia tu ziyadah di situ yang tak dapat dilihat oleh orang munafik yang i'tiqad munafik dia tak dapat dilihat oleh orang kafir tak boleh orang mukmin saja akan dapat lihat qala audun al-ghamrawi telah berkata oleh aud al-ghamrawi wa a'zamun na'imi fil jinani ru'yatuhum wajhal 'alil mannani
itu bahar rajas. Mustaf'ilun, mustaf'ilun, mustaf'ilun. Kalau bahar tawir, fu'ulun, mafa'ilun, fu'ulun, mafa'ilun. Kalau bahar wasif, mustaf'ilun, fa'ilun, mustaf'ilun, fa'ilun. Wal-mannanu, dan bermula al-mannan di situ. Okay, kita terjemah lagi. Wa'a'zamun na'im. A'zamu mubtada. Dan bermula yang paling besar, an-na'imi mudhafu ilaih. Yang paling besar, tu idhafat sifat pada mausuf. Ay, an-na'imul a'zamu. Bermula ni'mat yang paling besar, fil-jinani, di dalam syurga itu, khabar ru'yatuhu, melihat akan mereka itu, oleh mereka itu, mereka itu. An-nas al-mu'minin. Idhafat masdar kepada fa'il. Maf'ulbih ru'yah wajahal ali. Iaitu wajah, yakni zat yang maha tinggi. Al-mannani, yang maha pemurah. Ah, sekarang nak tafsir makna pemurah al-mannan itu. Wal-mannanu, dan bermula makna al-mannan itu bifathi, dan bermula lafaz al-mannan itu bifathi ay makru'un khobar. Dibacakan akan dia akan al-mannan itu bifathil mimi, dengan difathakan akan mim ataf wa tashdidin nuni, dan ditashdidkan akan nun. Itu cara baca al-mannan, bukan manan tapi al-mannan. Apa makna dia? Al-istiknaful bayani jawabun amma yuqal wa ma'nahu, dan bermula maknanya, makna al-mannan ialah khabar alladhi yushrifu ibadahu bilimtinani, iaitu orang yang, iaitu suatu zat yang memuliakan ia alladhi, tu'aik dia, yushrifu silah alladhi, maf'ul bih ibadahu ibadalladhi, akan hamba-hambanya, akan hamba-hamba alladhi, bilim tinani yusrifu ta'luba, bilim tinani, dengan anugerahnya, anugerah Allah Ta'ala. Jadi al-mannan tu maksud maha pemurah budi, maha menganugerahi budi. Alaihim, atas mereka itu, ibadihi. Nah, tu a'id dia. Bima lahu alaihim, dengan barang, ay bima sabata lahu alaihim, dengan barang yang sabit ia barang, lahu baginya, bagi Allah, alaihim, atas mereka itu, mereka itu hamba. Apa ma tu? Apa yang sabit bagi Allah Ta'ala tu? Bayan, minan ni'ami, min bayaniyah, minan ni'ami, daripada segala ni'mat. Ni'ami, jamak taksir bagi ni'matun, ni'matun, ni'matani, an-ni'am. Qalahu ridi abis. Jadi imtina ni memberi ni'mat lah, memberi, menganugerahkan ni'mat-ni'mat yang sabit bagi Allah Ta'ala, iaitu syurga dan sebagainya. Bisukuni li abih. Qalahu al-bajuri, ay qala al-madhkura, dan telah menyebut akan demikian itu, yang tersebut itu oleh fa'il al-bajuri. Wa qawluhu, dan bermula katanya nazim. Nazim mana? Bukan nazim. Syekh Marzuki, masih lagi Syekh al-Ghamrawi. Kata al-ali tu, bisukuni ay makru'un khobar, bisukurin, dibaca kat akadnya bisukuni liya'i, dengan disukunkan ya. Al-ali, jangan baca al-aliya, tak ya. Wajah al-ali, tak ya, al-ali. Kenapa? Lil-wazni, kerana wazan. Lil-wazni tu ilah, tak ada maklum lagi takdir. Wa innama sukinat suk, wa innama sukinal ya'u, dan hanya sonyo disukunkan akan ia itu, biqaulihi ali, pada perkataannya ali itu, lil wazni, kerana wazan. Thumma alam, kemudian ketahuilah oleh kamu, annallahu, annahu ta'ala, ay annallaha ta'ala, isim anna, bahwasanya Allah Ta'ala, khabar jumlah tu, innama adatu hasrin, khassa, telah khususkan ia Allah Ta'ala, tutumir mustatir, fa'il, kembali kepada Allah, maf'ulu bi habibahu, akan kekasihnya nya Allah. Jumlah tu jadi khabar anna. Al-Mustafa, siapa habib tu? Sifat al-Mustafa, yang terpilih. Bisima'i kalamihi khassa ta'luba. Apa yang mengkhususkan Allah Ta'ala? Khusus tu dengan mendengar akan kalamnya, idhafat masdar kepada maf'ul. Kalamnya nya Allah Ta'ala, sifat alladhi, sifat kalamihi, alladhi, yang mana kalam Allah Ta'ala itu, laisa biharfin, yang bukanlah ia kalam Allah, biharfin, batu bazaidah, harfin tu khabar laisa, wala sautin, ay wala, wala sautin, tanpa suara. Dia ini apa? Jadi khilaf ulama lah, menurut pandangan Mu'tamad Asy'ariyah, Nabi SAW dan Nabi Musa AS mendengar kalam Allah yang qadim, yang tanpa huruf, tanpa suara. Macam mana dia dengar kalam Allah yang qadim, tanpa huruf, tanpa suara? Ulama menjawab, seperti mana kita melihat zat Allah nanti di akhirat, tanpa berjisim, tanpa di depan, tanpa di belakang, tanpa di kanan, tanpa di kiri, begitu juga kita dapat mendengar tanpa mustahil kalam Allah yang qadim, tanpa huruf, tanpa suara.
Kemudian kata syarih rahimahullahu ta'ala, dia kata apa? Wa ru'yati dhatihi ta'ala tabak. Wa ru'yati dhatihi ta'ala. Nah tu, ta'aluk apa? Atah kepada bisima'ihi. Jadi Nabi SAW mengkhususkan juga, Allah Ta'ala mengkhususkan juga Nabi SAW itu bukan sekadar mendengar kalam dia, tapi melihat. Wa ru'yati dhatihi subhanahu tabaraka wa ta'ala. Melihat akan zatnya, idhafat masdar kepada maf'ul. Melihat akan zatnya, zat Allah subhanahu wa ta'ala. Fi dhalikal maqami syarifi. Ru'yah tu fi dhalikal maqami, pada demikian maqam, pada demikian tempat. Asy-syarifi, sifat yang mulia, sifat bagi maqam, maqam yang mulia. Mana maqam yang mulia? Tempat yang mulia, atas tu lah, yang bawah arah. Al-mu'iddi lil-khitabi, sifat yang kedua bagi maqam, yang menyediakan ia maqam itu, lil-khitabi, bagi khitab, cakap bi-lahu, lahu li sallallahu alaihi wasallam, lil-nabi sallallahu alaihi wasallam, bagi nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana apa dia bagikan begitu di tempat maqam yang mulia untuk bercakap dengan Allah Subhanahu wa taala? Maf'ul li ajli ta'ziman, kerana mengagungkan, wa tashrifan ataf ta'ziman lahu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, bagi nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Habis. Tu. Wa laysa Allah Subhanahu wa taala fi makanin. Allah taala bagi nampak Nabi SAW mendengar kalam Allah di sana, di bawah arasy itu, dan melihat Allah Ta'ala di situ, tapi bukan Allah Ta'ala berduduk di situ. Maka dinafikan Syekh Nawawi Batin rahimahullah ta'ala, wa laysa Allahu subhanahu wa ta'ala fi makanin ay kainan fi makanin. Allahu isim laysa subhanahu wa ta'ala fi makanin ay kainan fi ta'alu, satu mazuh khobar laysa, adalah ia fi makanin, pada satu tempat. Wala jihatin ay wala yakunullahu fi jihatin. Dan juga tidak adalah Allah Ta'ala itu adalah ia pada jihah. Tidak ada jihah. Bukan di atas arah tu. Bukan di kiri arah. Bukan di bawah arah. Bukan di depan arah. Bukan di belakang arah. Itu disebut dalam Hasyiah Al-Bajuri ala Sanusi, oleh Al-Imam Bajuri radhiyallahu ta'ala anhu. Tanazzala Allahu an dhalika ay dhalika makan wal jihah. Dhalika ay dhalika al makani wal jihah. Sucilah ia oleh Allah Ta'ala. Fa'il. An dhalika al makani wal jihah. Daripada demikian tempat dan juga jihah. Wa innama. Ada tu hasrin. Wa innama dan hanya sahaja al makanu mubtada. Bermula tempatnya itu. Khobar mansubun. Disesuaikan. Dimunasabahkan. Dinisbahkan akan dia akan tempat tersebut ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kepada Nabi. Ya Nabi ya, duduk di bawah arah tersebut, tidak melampaui arah, di duduk bawah arah. Bukan bermakna dia melihat Allah Ta'ala di situ, bukan bermakna Allah di situ. Dia mendengar kalam Allah di situ, bukan bermakna Allah di situ. Allah di mana? Tidak di mana-mana. Allah Ta'ala tidak bertempat. Kerana mana-mana tu makulat aina. Kena mengaji makulat aina. Apa itu mana? Apa itu mana? Maka kita akan kata bahawa mustahil Allah Ta'ala di mana-mana, kerana Allah Ta'ala yang memanakan mana. Tu. Kemudian kata musannif, qala sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tufaddiluni ala Yunus bin Mata. La tufaddiluni, jangan melebihlah ia oleh engkau akan maf'ul bih daku, ta'aluk ala Yunus bin Mata. Yunus ibn Mata. Ai la tadhunnu anni aqrabu ila Allah min Yunus ibn Mata. Tu. Kenapa tak boleh puji aku, tak boleh melebihkan aku? Yakni la tadhunnu, tu tafsir dia. Bukan makna jangan kamu itu puji aku langsung. Ai la tadhunnu, jangan menyangka ia oleh engkau semua anni akan bahwasanya aku khabar anna aqrabu, terlebih dekat ia ila Allah Taala min Yunus, daripada Yunus ibn Mata. Ini tawadhu' lah. Tawadhu'. Jangan menyangka aku lebih dekat di sisi Allah Ta'ala berbanding Yunus bin Mata. Ini dia panggil tawadhu' minan Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa innamal makanu, mana tadi? Haithu, sekira-kira urtuqiya bi, dinaikkan akan daku, fauqas samawati. Jangan kamu lebihkan aku daripada Yunus bin Mata. Sekira-kira aku ni dinaikkan akan daku, urtuqiya bi, ta'aluk ba, dinaikkan padaku, fauqas samawati sab'i, di atas langit yang tujuh. Jadi
afdalnya guna sifat as-sab'ilah tanpa muannas. Ha, betul tu. Kalau guna as-sab'ati pun boleh juga. Kalau kita kata as-sab'ati nisbah dia itu muannas. Kalau kita kata as-sab'i nisbah dia itu adat ma'dud. Bila adat ma'dud 7 ni, kalau dia ma'dud dia muannas, dia itu muzakkar. Kalau ma'dud dia muzakkar, dia muannas. Jadi yang paling afdal ikut adat ma'dud lah, walaupun dia dalam bab sifat. Wa yunusu fi qa'ril bahri. Wa yunusu, sedangkan Yunus, bermula Yunus itu, kainun adalah ia fi qa'ril bahri, di dalam, di dasar laut. Fi batnil hauti, lagi pula kainun fi batnil hauti. Fi ta'luk suatu mazuh, khobar kedua, adalah ia di dalam perut ikan haut. Perut ikan, perut ikan haut. Perut ikan besar. Fakilana, maka kami berdua, bermula kami berdua, bin nisbati lil qurbi minhu ta'ala, haddun, haddu sawa'in, ataupun haddun sawa'un, sawa'un ay mustawin. Fakilana, maka bermula setiap kami berdua, fakilana, bermula kami berdua itu, kami berdua tu bin nisbati, ai hal kaunina kainan bin nisbati, hal kaan kami itu adalah ia dengan nisbah, nisbah ta'aluk lam lil qurbi, nisbah lil qurbi minhu minallah ala haddin sawa, au sila-sila ala haddin sawa, ala ta'aluk suatu mazuh khobar, khobar bagi kilana, ai kainani adalah kami berdua ala haddin sawa'in, ala haddi sawa'in. Ah, kita idhafat ala haddi sawa'in, kalau dah buat sifat haddin sawa'in ai mustawin, pada pada taraf, pada hak yang sama. Sama eh, kami ni tak, tak apa, tak lebih pun. Aku bukan lebih daripada Yunus bin Matta, mentah-mentah aku ni langit, sedangkan Yunus, Yunus itu duduk di dasar laut. Ah, itu tidak menyebabkan aku lebih mulia daripada dia. Ah, ni tawadhu' lah. Tawadhu' min minan Nabi SAW. Dia ada beberapa tafsiran, sama ada dia tawadhu' ataupun Nabi SAW belum tahu lagi dia itu seafdal-afdal Nabi di atas muka bumi ni. Ah, tu ya. Qauluhu sallallahu alaihi, qauluhu wa qauluhu li qaulu al-Marzuqi, qauluhu qaulu syarih, qaulu nazim, apa dia, waftarada alaihi khasab'a, waftarada, waftarada tu asalnya min ghairi kaifi wa hisarin, waftarad alaihi khamsan ba'da khamsina farad. Okey, waftarad wajib alaihi ala ala asalnya diterjemahlah alaihi ala ala syakhsin khamsina farad, khamsan, akal lima, ba'da khamsina, selepas daripada 50. Apa dia tu? Ay, yakni wa aujaballahu khamsa salawatin. Oh, khamsan situ maksud 5 selawat, 5 sembahyang. Wa aujaballahu, dan telah mewajibkanlah oleh fa'il Allahu maf'ul bih khamsa wa huwa mudhaf, salawatin mudhaf ilaih, akan 5 sembahyang itu, alaihi ala nabi sallallahu alaihi wasallam, wa ala ataf alaihi, wa ala ummatihi ummatin nabi sallallahu alaihi wasallam, dan atas umatnya umat nabi sallallahu alaihi wasallam, aydan aydan ay kama aujaballahu khamsa salawatin ala nabi, aujaballahu khamsa salawatin ala ummatihi. Itu aydan, aydan boleh buat maf'ul mutlak li fi'lin mahdhuf taqdiruhu adhi'u aydan, adhi'u aydan, ataupun dia itu hal taqdiruhu hala kauni aydan, dia jadi isim fa'il kena takdir isim wasaf hala kaunihi aydan. Bi su'alihi, aujaba tadi tu bi su'alihi, melalui permohonan nyonya Allah Ta'ala, nyonya Allah Nabi SAW, lahu lillahi ta'ala, bitarji'i Musa. Nah, menyoal Allah Ta'ala itu, memohon Allah Ta'ala itu oleh Nabi SAW, bitarji'i Musa alaihi salam, tarji' ni nasihat untuk kembali semula oleh Musa alaihi salam, fa'il ba'da'an aujaba'an aujawa, ta'wil masdar, jadi mudhafu ilaih, ba'da zarah zaman, ba'da'an aujaba'ai ba'da ijabihi ta'ala, selepas daripada bahawa mewajibkan ia, ia Allah Ta'ala alaihim ay ala ummatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, maf'ulu bih khamsina salatan, akan 50 nisbah semayang. Jadi iftaradha ay iftaradallahu alaihi ala Nabi khamsan ay khamsa salawatin, ba'da khamsina ay ba'da khamsina salatan. Ha, baru je lah. Tiba-tiba 5-50 tu menatang apa? Habis. Hikmatun ay hadihi hikmatun, ada selit sikit lah, bermula ini satu hikmat,
apa dia? Qala Uthman ibn Hasanin, telah berkata oleh Uthman ibn Hasan rahimahullahu ta'ala al-Khawbari ay al-mansubu ila al-Khawbar, yang dinisbahkan dia akan Hasan itu kepada Khawbar. Fi qala tu ta'luq fi, kata tu fi durratil wa'idina, pada kitab durratul wa'idin. Maqulu qawl wa amma sababul mi'raji fa huwa anna al-ardha iftakharat 'ala as-sama'i. Hikmah dia. Wa amma, adapun bermula sababul mi'raji, bermula sebab terjadinya mi'raj, fahuwa, huwa mubtada, annal arda, jumlah tu khobar, jumlah huwa annal arda, khobar sabab, ialah bermula dia sababul mi'raj itu, annal arda, bahwasanya bumi itu, iftakharat, berbangga-bangga ia, ya bumi, khobar anna tu, ala ta'alu ala iftakharat, ala sama, ya atas langit. Oh, dia kata hikmat kenapa Nabi SAW diangkatkan ke langit itu kerana bumi ni berbangga. Berbangga apa? Berbangga kerana Nabi SAW ada di bumi. Ada di bumi. Sekarang ni Allah Ta'ala naikkan Nabi SAW ke langit supaya langit pun dapat menerima kehadiran Nabi SAW, bahkan lebih lebih tinggi langit tersebut, dan berjumpa dengan Allah Ta'ala, bercakap dengan Allah Ta'ala, melihat zat Allah Ta'ala. Sebab itu dinaikkan kerana bumi berbangga dengan kehadiran Nabi SAW di bumi, maka dinaikkan ke langit, langit pun dapat juga. Faqalatil ardu, ini biar dialog antara langit dan bumi. Faqalatil ardu, maka telah berkata la uli fa'il al ardu, bumi. Maqul qawl ana khairun minki, bermula aku itu khobar, khairun, terlebih baik minki daripada engkau, minki daripada engkau, engkau pada as-sama, dia mu'annas. Lianna allaha, kenapa? Lianna allaha ta'ala, allaha isim, lianna, kerana bahwasanya Allah Ta'ala zayyanani, telah menghiasilah ia oleh Allah Ta'ala akan aku. Fi'lun wa fa'ilun wa maf'ul. Zayyanani ta'luk babil biladi, dengan negeri-negeri. Ataf wal bihari, dan laut-laut. Wal anhari, dan dan juga sungai-sungai. Wal asjari, dan juga pokok-pokok. Wal jibali, dan juga gunung-gunung. Wa ghairiha wa ghairil madhkurati, ataupun wa ghairiha wa ghairil khamsah, dan selain daripada lima tadi. Jadi bukannya bangga dengan Nabi, ini bangga dengan lain. Jadi bangga dengan macam-macam. Bumi ni macam-macam ada. Langit ada. Langit pula dah. Laut ada. Sungai ada. Macam-macam. Langit tak ada apa. Langit kosong. Maka faqalatis sama'u. Dia pun kata. Dia pun masing-masing ni lah. Mengungkapkan lah. Langit ada apa. Bumi ada apa. Faqalatis sama'u. Maka telah berkata oleh langit. Maqul qawl ana khairun, bermula aku itu terlebih baik minki minal ard, daripada engkau wahai bumi. Lianna syamsa wal qamara, itu semua isim lianna, wal qamara dan wawawa tu ataf, wal qamara wal kawakiba, matahari, bulan, bintang, wal aflaka, cakrawala, wal buruja, buruj bintang, wal arsha, arash, wal kursiya, kursi, wal jannata, dan jannah syurga. Fiyya aika inun fiyya. Ta'aluk suatu mazuh khobar di anna ka'inuna, ataupun ka'inatun lah, wa'annah laka ka'inatun fiyya, adalah ia pada aku, pada langit. Wa qalatil ardu, maka telah berkata lah oleh bumi, fi baitun fiyya. Okey, silap. Qalata fiyya, fiyya ta'aluk suatu mazuh khobar muqaddam, baitun mubtada mu'akhar. Di aku ni, yakni di bumi ni juga ada baitun bazuru, baitun, iaitu satu rumah sifat, yazuruhu, yang berziarahlah iyahu akan dia, akan baitun tu. Al-Anbiya tu fa'il dia. Wa yatufu, dan bertawaf ia bihi, bi baitin, padanya, pada bait itu, oleh fa'il al-anbiya wal mursaluna wal awliya wal mu'minuna ammatan, secara umum. Apa dia? Itu baitullah al-haram lah. Maka lagi pun ada juga bait dia, baitul ma'mur. Dia berkata wa qalatis sama'u, dan telah berkata lah oleh langit, fil baitil ma'mur yatufu. Fil baitil ma'mur yatufu ta'luk fi. Fi ta'luk muqaddam, yatufu muta'alak muakhar. Fi baitil ma'ruf, baitil ma'mur, di dalam baitul ma'mur itu, yatufu, telah bertawah lah bihi, bil baitil ma'mur, di baitul ma'mur itu, fa'il bi makna fi, bi makna fi, fa'il ya malaikatus samawati, oleh malaikat langit.
wa fil jannati atau pada kata fil buyut, dan dalam syurga sifat allati, yang mana syurga itu hia bermula dia syurga, ma'wa arwahil anbiya'i, ialah tempat duduknya roh-roh para nabi, wal mursalina dan para rasul, wa arwahil awliya'i was salihin, dan roh-roh para wali dan para salihin. Bila kat mana? Jannah syurga. Ha, sebab sekarang ni belum diduduki secara soreh lagi syurga ni. Sebab tak ada kiamat lagi. Banggalah langit. Lepas tu, waqalatil ardu inna sayyidal mursalin. Betul lah. Tadi baru dia bangga dengan Nabi. Tiga yang kali itu. Saya langit pun sama juga. Aku pun naik juga langit. Waqalatil ardu, dan telah berkatalah oleh al-ardu fa'il, oleh bumi. Maqul qaw inna sayyidal mursalina, sesungguhnya penghulu segala mursalin, segala yang diutus. Mursal isim rod, isim maf'ul. Arsala yursilu irsalan wa huwa mursilun wa dhaka mursalun. Mursilun Allah, mursal Nabi. Wa khataman Nabi atau wa khatiman nabiyina, dan beruntuk sekali Nabi. Ataf lagi wa habiba rabbil alamin, dan kekasih Tuhan sekalian alam. Wa afdalal mawjudati, dan seafdal-afdal perkara yang mawjud alaihi. Titik situ. Wa afdal afdalal mawjudat. Titik situ. Alaihi ala nabi itu akmalut tahiyyat. Akmalu mutala mu'akhar. Alaihi ta'alu satu masuk khabar muqaddam. At-tahiyyati. Atahnya atas nabi tersebut juga at-tahiyyat. Penghormatan-penghormatan yang paling sempurna. Watana fiyya, duduk iyo, bertempat iyo, ya Nabi SAW, fiyya di aku. Wa ajra syari'atahu alaiya, dan menjalani iyo, ya Nabi SAW, maf'ul bih akan syari'atnya, ya Nabi SAW, alaiya, alal ardi, di aku. Tu hebat. Tadi dia bangga dengan apa? Dia bangga dengan masing-masing, makhluk masing-masing, tumbuh-tumbuhan, lalangi, akhlak dan sebagainya. Kemudian dari sudut Baitul Ma'mur dengan Baitullahil Haram. Kemudian sekarang ini Nabi pula. Faqalatil ardu, faqalatis sama'u. Bukan. Falamma sami'atis sama'u, maka tatkala mendengarlah oleh fa'il langit, hadha maf'ul bih akan ini, ay hadha al-madhkur min qawlil ardi. Hadzal madhkur min qaulil ardi, daripada yang tersebut daripada perkataan bumi tadi. Maf'ul bih lamma ajazat, waktu ni belum Isra lagi lah. Ajazat, maka lemah ia langit, wasakata dan senyapnya ia langit, anil jawabi, tak daripada jawab. Wa tawajjahat, dan telah bertawajuhlah ia, menghadaplah ia langit, ilallah, tawajuhlah, doa pada Allah Ta'ala. Faqalat, maka berkata ya Allah, berkatalah as-sama'u ilahi maqul qawm, wahai Tuhan, ilahi ayya ilahi, hazah munada. Ini munada bagi adatul nida yang mahzuf. Anta tujibu, bermula engkau itu, khobar tujibu, mengkabulkan ia oleh engkau, al-muttara, akan yang terpaksa, orang yang terpaksa, orang yang berada dalam kesulitan. Idza da'aka wa ana ajastu, apabila berdoa ia oleh seorang kepada engkau. Itu idza tu syarat muakhar. Anta tujibu tu jawab dia. Ai idza da'aka syakhsun, anta tujibul muttara. Wa ana ajastu, dan bermula aku itu, khabar ajastu, lemah ia oleh aku, ta'alu an jawabil ardi, daripada menjawab soalan bumi. Fa as'aluka ayus'ada ta'wil masdar maf'ul bih, bagi ya as'aluka yang kedua. Maka memohon oleh aku akan dikau, wahai Allah, akan bahwa dinaikkan akan dia Muhammadun, naik fa'il, dinaikkan akan Muhammad ilayya, kepadaku, kepada langit. Fa atasharrafa bihi, maka menjadi mulia oleh aku bihi bihumurin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan kehadiran Nabi sallallahu alaihi wasallam di langit. Tu hikmat kata berlakunya Isra Mi'raj. Tu qil lah, bukan nak kata jazam sungguh qat'i. Ada perbahasa ulama begitu. Kama tasharrafatil ardu, seperti mana ai wadzalika tasharrufus sama'i kainun, dan bermula mulianya langit itu adalah ya kama tasharrafatil ardu, seperti mana mulianya oleh bumi, bijamalihi, ta'aluk ba bertasharraf, bijamalihi, dengan keindahannya, dengan kecantikannya.
Mulainya bijamaliha, dengan kecantikannya. Ah, bukan. Bijamalihi, bijamalin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan keindahannya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waftakharat, dan berbangga-bangga ia al-ardu. Ya, berbangga-bangga ia bumi itu. Ah, dengan apa? Ai bihudurin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bi ijra'i syari'atihi sallallahu alaihi wasallam ila akhirih. Fa ajaba, maka menjawablah, mengkabulkanlah ia Allah maf'ulu bih da'wataha, akan doanya nyo as-sama. Okay, doa makbul lah. Langit bumi bukan-bukanlah. Bukanlah ahlul thaqalain dan malaikat, ya, kalau kata-kata malaikat tu taklif. Kemudian kata musannif rahimahullahu ta'ala, ila Jibrila ka wa awha, dan muwahyukala ia oleh fa'il Allah ta'ala, ila ta'alu ila pada awha ila Jibrila, kepada Jibril. Faqala, maka bersabdalah, berfirmanlah ia Allah ta'ala, maqul qawl, idhahab, pergilah ia oleh engkau. Fa'il amar, fa'il alam tu, bumi mustatir. Idhahab, ta'alu ila jannati, kepada jannah syurga. Wa khuth ataf idhahab, dan kemudian mengambillah ia oleh engkau, maf'ulubih akan al-buraqah. Wa dhahab, dan pergilah ia oleh engkau, wahai Jibril, ila Muhammadin, kepada Muhammad. Ah, oh, tak tu. Fadhahaba Jibrilu, maka telah pergilah ia oleh Jibril. Wara'a arba'ina alfa buraqin, Masya Allah, dan telah melihatlah ia Jibril akan 40,000 buraq. Banyak tu. Yarta'una fi riyadil jannati, yarta'una fi riyadil jannati, tengah meragut. Dia panggil yarta'una tu meragut rumput. Makan tu lah. Fi riyadil jannati, fi riyadil jannati, di taman syurga. Wa ala jabhatihim ismu Muhammadin, ismu mubtada muakhar, Muhammadin mudhafu ilaih, ala ta'alu syatu mazuh, khabar muqaddam, jabhati mudhafu, isim jabh majrur, hi mudhafu ilaih. Macam ada orang bagi mesej. Lek lu. Dia kata gapo? Wa ala jabhatihim, dan atas dahi-dahi mereka itu buraq, ada nama Muhammad. Masya-Allah. Wa ra'a fihim buraqan, dan melihatlah ia Jibril fihim, pada mereka itu. Apa lagi di sini? Master. Wa ra'a fihim buraqan, dan melihatlah ia Allah Ta'ala pada mereka itu. Pada mereka itu, mana ni? Hilang. Pada mereka itu, alfa buraqin. Apa? Arba'ina alfa buraqin. 40,000 buraq tu. Melihat apa? Maf'ulun bih buraqan. Ada satu buraq, sifat mungkisan, yang menunduk ia buraq itu, menunduk maf'ulun bih ra'sahu, ra'sal buraq, menunduk akan kepala. Ada satu buruk daripada 40,000 tu menundukkan kepala. Ia pergi menangis ia buruk. Watasilu min aynaihi, dan mengalir ia min aynaihi, daripada dua matanya nya buruk. Uli fa'il ad-dumu'u, uli air mata mengalir. Apa tau? Tunduk kepala mengalir air mata. Sedih. Faqala Jibrilu, maka berkatalah ia oleh fa'il Jibrilu, oleh Jibril. Maqul qal, ma laka ya buruk, ma ai ma thabata, apa yang sabit ia barang bagi engkau, wahai buraq, ya buraq, wahai buraq, ataupun Allahumma salli wa sallim, ya buraq, wahai buraq. Qala ya Jibrilu, kata ia buraq, ya Jibrilu, wahai Jibril, ini sesungguhnya aku sami'tu khabar ini, sami'tu, telah mendengarlah ia oleh aku, munzu arba'ina alfa sanatin, semenjak 40,000 tahun dulu. Maf'ul bih sami'tu isma mudhafu ilaih Muhammadin, akan nama Muhammad, aku dengar nama Muhammad 40,000 tahun aku dengar. Fawaqa'a fi qalbi mahabbatu sahibi hadhal ismi, maka berlaku, jatuhlah dalam hatiku, ta'aluk fi pada waqa'a fa'il mahabbatu mudhafu ilaih sahibi mudhafu ilaih hadha badal alismi, cinta akan sahib, idhafat mahabbah pada sahib,
habba, eh, mahabbah pada idhafah, pada maf'ul. Mencintai akan sahib hadzal isim, pemilik nama ini, nama Muhammad ni. Aku dengar 40,000 tahun dulu dah. Bila aku dengar ni, aku rasa, eh, mahabbah sungguh dengan orang nama ni. Wa asyiqtuhu, dan berasa rindu ia oleh aku, hu akan, ia akan sahiba hadzal ismi, akan orang yang bernama Muhammad. Wa ba'da dhalika, ay wa ba'da dhalika, wa ba'da dhalika, wa ba'da, wa ba'da dhalika, wa ba'da, wa ba'da sam'i, wa ba'da sam'i isma Muhammadin wa mahabbati sahibi hadzal ismi wa ashiqi sahib hadha al-ismi lam ahtash wa dhalika wana wa ba'da dhalika sam'i isma Muhammadin wa mahabbati sahib hadha al-ismi wa ashiqati sahib hadha al-ismi lam ahtash. Menjawab pada tu, lam ahtash, tidak sama sekali berhajat ia oleh aku. Ahtas itu ta'aluk ba'da, tidak berhajat, ta'aluk juga pada ilah, ila ta'amin, kepada makanan. Wala syarabin, ay wala yahtaju ila syarabin, wala ahtaju ila syarabin, dan tidak berhajat oleh aku kepada minuman. Ay ba'da dhalika, selepas daripada itu. Ay lam ahtas ila ta'am wala syarab ba'da dhalika, selepas pada demikian itu. Wahtaraftu binaril ishqi, dan telah terbakarlah oleh aku, fa'il, dengan api kerinduan. Dengan api kerinduan, merindu sungguh. Faqala Jibril, maka berkatalah oleh fa'il Jibril, ana usiluka bima'syuqika. Ana, bermula aku itu, usiluka, mempertemukan ia oleh aku akan dikau, bima'syuqika, dengan orang yang dirindu, ya, bagi, kepada bima'syuqika, usiluka bima'syuqika, dengan orang yang dirindukan kau, dengan orang yang dirindukan kau. Thumma asrajahu, kemudian memasanglah oleh Jibril akan dia, akan buruk, wa aljamahu, dan dia panggil asraja ni, memasang ni tempat, panggil tempat duduk kuda apa, pelana, memasang pelana lah oleh sebab si asra apa, asrajahu, meletak pelana lah ia oleh Jibril akan dia akan buruk tadi. Wa'al jamahu, dia panggil tali kekang, memasang tali kekang lah ia Jibril akan dia akan buruk. Waja'a bihi, dan telah datang lah ia buruk, ia Jibril, bihi bi buruk, dengan buruk, ila Nabi SAW, kepada Nabi SAW, ila akhir al-qissah, ay qul, ila ta'aluk suatu mazuf, qul, katakanlah oleh engkau, ila akhir al-qissatil madhkurati, hingga akhir kisah yang tersebut, sifat al-madhkurah, sifat bagi kisah yang tersebut dululah, daripada Nabi, Nabi duduk di rumah, angkat mengantuk, lepas tu Nabi Jibril, hilangkan mengantuk, dia pergi pula ke masjid, tepi, apa nama tu, di Mekah dan sebagainya tu, hak dulu tu, sebut tu. Habis satu cerita yang dinukilkan oleh Uthman Ibn Hasan Al-Khawbari, ada hikmah kenapa Isra' Mi'raj berlaku di langit, Mi'raj berlaku di langit. Kemudian masuk matan baru, katanya wa ballaghal ummata bil isra'i wa fardhi khamsatin bil ibtira'i, wa ballaghal ummata bil isra'i wa fardhi khamsatin bil ibtira'i. Ai, apa dia tafsir dia? Wa ballagha, dan telah menyampaikanlah ia oleh Nabi SAW al ummata, akan umat bil isra', lepas dah jadi Isra' Mi'raj, Nabi SAW bagi tahulah. Wa fardhi khamsatin, atau pada Isra', dan juga kefarduan 5 waktu sembahyang bila tirai, tanpa ragu. Ai, tafsir yajibu ala kulli mukallafin, yajibu ala lil mudarrah, makna syar'an, wajib atas setiap mukallaf. Ai ya'taqida, ta'wil masdar, fa'il yajibu, ai i'tiqadu, oleh beri'tiqad nyonya seorang, annahu, akan bahawasa nyonya Nabi SAW, khabar anna ballagha, telah menyampailah ia Nabi SAW, akan maf'ulun bi ummatahu, ummatan Nabi SAW, bi khabari, ta'aluk ballagha pada bi khabari isra'i wal mi'raj, dengan khabar isra' dan mi'raj, wajib i'tiqad, Nabi SAW telah menyampaikan,
Mana kalau dia tidak kata Nabi SAW menyampaikan ke Isra Mi'raj, bahkan ini rekaan ulama, ah tu bahaya tu. Boleh jadi hukum dia haram. Kalau dia wajib. Wa bi fardhi khamsi salawatin at-tahbah, dan dengan kefarduan 5 sembahyang. Jadi kalau orang ingkar 5 sembahyang tu dibagi tahu Nabi, boleh dia tu kufur. Ingkar sembahyang wajib atas dia, dia tu kufur. Ingkar kata Nabi SAW, apa, ingkar kata kewajipan kita ni mesti terima khabar Isra itu daripada Nabi. Dia kata Nabi bohong. Oh tu dia jatuh kafir, bahaya. Wa kana dhalika suhaibata lailatul Isra wal Mi'raj. Ai wa kana dhalika, dhalika mana? Tu. Wa kana dhalika, wa kana dhalika, dhalika fardhu khamsi salawatin, ataupun wa kana dhalika, dhalika fardhu khamsi salawatin. Betul lah. Dan adalah demikian itu, demikian fardu sembahyang waktu tu. Bila dia buat suhaibata lailatul Isra'i wal Mi'raj, berlaku kefarduan 5 waktu tu bila? Pada suhaibata lailatul Isra'i wal Mi'raj. Pada waktu subuh. Pada waktu kita boleh buat suhaibata tu, boleh buat dah. Zaraf zaman, kalau buat, kalau boleh buat zaraf zaman, dia ta'aluk suatu mahzuh khabar ke anak lah. Kana dhalika, ay dhalika fardhi khamsi salawatin, fardhu khamsi salawatin kainun adalah ia suhaibata lailati Isra'i wal Mi'raj, pada subuh malam Isra' Mi'raj, iaitu lepas malam Isra' Mi'raj. Pada waktu tersebut tersebut, pada waktu subuh tersebut dah ada kefarduan sembahyang waktu, tapi tak buat lagi kerana tidak diajar bagaimana. Waktu zuhur baru diajar oleh malaikat Jibril lagu mana dia nak sembahyang dengan betul, dengan sempurna, sembahyang macam mana. Sebab tu dipanggil sembahyang zuhur sebagai zuhur kerana telah zuhirnya waktu sembahyang dengan jelas kepada Nabi SAW hasil ajaran Jibril AS yang diwahyukan daripada Allah Subhanahu wa taala. Habis. Kemudian kata musannif rahimahullahu taala. Dia kata apa? Dia kata wa kana awwalu salatin zaharat fil islami az-zuhru. Ah. Dan adalah awal-awal sembahyang salatin mudhaf ilaih, awalu isim kana. Hai, zaharat khabar kana. Yang zahir ia awalu salatin. Zaharat ta'alluq fi al-islami, pada Islam. Itu az-zuhra. Ai kata az-zuhru. Ah, kejap. Wa kana awwalu salatin zaharat, silap. Zaharat tu, zaharat tu khabar, khabar apa, sifat solatin. Al-jumlah tu ba'dan nakirati sifatun. Bermula awal-awal sembahyang yang zahir ia sembahyang dalam Islam ialah khabar kana az-zuhra, ialah zuhur. Li'annaha kana, bahwasanya az-zuhra awwalu solatin, awal sembahyang sifat. Allamaha, yang telah mengajarlah akan dia, akan awal, akan sembahyang itu oleh fa'il Jibrilu lin Nabi, bagi Nabi. Itu kata dia panggil zuhra kerana zuhi. Zuhra ni zuhi. Zuhi suku. Bila zuhi semayang? Pada waktu zuhur. Kenapa? Kerana Nabi SAW diajari oleh Malaikat Jibril AS pada waktu zuhur. Tu. Wa innama lam tajibis subuhu, dan hanya-hanya tidak wajib oleh subuh. Dan hanya-hanya tidak wajib oleh subuh. Inna malam tajibis subuhu, dan hanya-hanya tidak wajib oleh sembahyang subuh. Ma'anna salata, serta hal keadaan bahwasanya sembahyang itu, as-salata isim anna, furidat khabar anna, difardukan akan dia akan sembahyang lailata manzarah zaman al-isra'i mudhaf ilaih, pada malam isra'. Kenapa tidak wajib? Litawakufi, ilat bagi lam tajib. Litawakufil wujubi, kerana bertawakufnya, kerana terhentinya wajib tersebut. Idhafat masdar kepada fa'il. Tawakufai tawakufu tawakufan, kerana terhentinya oleh kewajipan itu. Ay wujubi salah ala bayanil kaifiyati, atas menerangkan akan kaifiyat. Idhafat masdar kepada maf'ul. Jadi kalau ada benda tu wajib tapi tak tahu kaifiyat, dia tak berusaha lagi lah kalau tak semayang. Tak tahu macam mana. Tu litawakufi habis. Kemudian litawaqufi ja'ala bayan kaifiyah, walam tubayyan ay walam tubayyan as-salatu illa 'inda dhuhri, tidak sama sekali dijelaskan akan ia akan zuhur itu melainkan ketika masuk waktu zuhur. Habis. Maka waktu zuhur bila terang, bila dah jelas dah, dah terang dah, maka wajiblah ketika itu sehinggalah sekarang. Qauluhu, bermula katanya nyonya Nazim, wa fardhi khamsatin, fardu 5 waktu tu, bil jarri ay apa, khabar makruun, dibacakan akan dia akan fardhi itu bil jarri, dengan jar, ma'tufun, itu
khobar kedua. Ma'tufun lagi pula diatafkan dia akan fardhi khamsati itu ala qawlihi atas kataannya nya Nazim Syekh Ahmad Marzuki bil Isra'i, dengan Isra'. Wa la yajuzu ay yakuna mansuban, dan tidak harus oleh bahawa adalah ia, dan tidak harus oleh bahawa adalah ia ia fardhi khamsati itu mansuban khobar, khobar yakun dinasakkan akan dia. Nah, tak boleh. Tak boleh kita nasakkan dia. Sekejap, tengok. Tengok dia punya ni. Okey, wa fardhi khamsatin. Okey. Tak boleh dinasakkan akan dia. Tak boleh nak nasak. Alal ummati atau ummah. Tak boleh. Tak boleh kita nasakkan fardhu khamsatin atas dasar iaitu atah kepada ummah. Ma'tufan. Itu kata tu. Ayyakuna mansuban ma'tufan. Bahawa adalah ia qawluhu bil qawluhu fardhi khamsati itu khobar. Kerana mansuban dinasakkan akan dia. Lagi pula ma'tufan khobar kedua yakun. Lagi pula diatafkan akan dia akan fardhu khamsati ta'alu ala pada ma'tuf. Alal ummati, kepada ummah. Tak boleh. Tak boleh kata. Telah menyampaikan oleh Rasulullah akan fardhu lima waktu. Tak ada. Tidak sah. Kenapa? Kama huwa zahirun ay wa dhalika adamu jawazi kaunihi mansuban ma'tufan ala al-umah kainun. Takdir ta'aluk satu mansuf kama wa dhalika, dan bermula demikian adamu jawazi ay adamu jawazi kaunihi mansuban ma'tufan ala al-ummati kainun sabitun kama huwa zahirun, seperti mana barang yang bermula dia barang itu zahirlah, jelas. Zahiru ibaratin nazimi, idhafah. Zahir ibarat nazim fi syarihi, dalam syarih, dalam syarahnya. Oh, maknanya syarih kita ni apa, nazim kita ni Syekh Ahmad Marzuki, dia ada buat satu kitab syarah aqidatul awam. Adalah kitab tu. Cuma tak masyhur dibaca orang. Ada dibuat kitab syarah sendiri. Biasanya syarah sendiri daripada nazam atau pematan sendiri lebih afdal daripada disyarahkan oleh orang lain, sebab dia tahu murad dia. Tidak sah. Habis. Dia kata tidak boleh, tidak sah. Qala fil misbah. Adri. Qauluhu, bermula katanya nya Nazim bilam tirain. Bilam tirain. Apa bilam tirain? Ay syakin, yani syak. Ay tu khabar. Takdir mufassarun, ditafsirkan akan dia akan qauluhu tu syakin dengan syak. Bisyakin, mufassarun ay mufassarun bisyakin dengan syak. Qala, telah berkatalah ia ay qala alqa'il ay qala sahibul misbah, telah berkata pengarang kitab misbah, fil misbah ay fil misbahil munir, dalam kitab misbah munir. Wamtara maqul qal wamtara fi amrihi, wamtara fi amrihi ay syakka, telah imtara, imtara imtara tu mushtaq minhu, imtara ni mushtaq atau mazhab Basrah atau mazhab Kufah, dia mushtaq minhu. Mushtaq ambil pada mana? Ambil pada mushtaq minhu imtira. Imtiraan tu masdar, masdar tu mushtaq minhu dalam ilmu istiqaq menurut mazhab Basrah, dan dia itu pandangan yang mu'tamad. Wam tara, berasa bimbang pada, berasa bimbang ia oleh seseorang pada perkaranya, pada suatu urusannya seseorang. Apa imtara? Ay syakka, syak ia seorang pada suatu perkara tu. Habis. Wa bilam tirain, dan bermula perkataannya nya Nazim, bilam tirain tu bil kasri khabar maqruun, dibaca akan dia bil kasri. Wa huwa, dan bermula dia bilam tirain tu khabar takmilatun, hanya menyempurnakan lil baiti, bagi bait syair sahaja. Tidak ada makna ai fala makna lahu, tidak ada makna baginya, tidak ada makna yang sabit yang berkaitan dengan apa yang dibahaskan. Kemudian masuk lagi kata syarih, kata Nazim rahimahullahu subhanahu wa taala, qad faza siddiqun bi tasdiqin lahu wa bil uruj as-sidq wa fa ahluhu. Qad li tahqiq masuk fi'il madhi. Qad faza, sungguh telah berjayalah ia oleh siddiqun, oleh Abu Bakar as-Siddiq, bi tasdiqin faza ta'aluk bah. Ni isra' lagi ni. Dengan membenarkan akan lahu baginya, bagi Nabi SAW. Wad'uruji, atau pada bitasgid. Dan dengan mi'rajnya, dia membenarkan dengan mi'rajnya. Tadi tu, siddiqun, dia itu siddiq
bitasdikilahu, dengan membenarkan dia. Dia itu siddiqun, dia itu yang membenarkan dengan sebenarkan bagi Nabi SAW. Dan juga dia itu membenarkan mi'raj itu bil urus ataf bitasdik as bil uruji asidku wafa ahluhu. Wabil urudi sidkun. Ini syarah tu. Jadi al urus tu kita buat dia tu jadi as-sidqu tu mubtada, waw tu patut gini macam dulu lah, macam tadi wabil uruji sidqu ai asalnya gini was-sidqu bil uruji wafa ahluhu wafa tu khobar ahlu fa'il hu mudhaf ilayh as-sidqu mubtada muakhar mubtada muakhar mubtada lah bil uruji itu ta'luq as-sidqu dan bermula yang membenarkan pada mi'raj itu wafa ahluhu ialah menyempurnakan oleh ahlinya nyo sidikun wafa ni beri wafa ni memenuhi mencukupi sesuai oleh ahlinya nyo sidqi orang yang ahli sidik saja yang akan membenarkan perkara tersebut orang yang membenarkan. Apa tafsir dia Syekh Nawawi Banten rahimahullahu taala sebut yakni yajibu ala kulli mukallafin wajib ay syar'an tak tamis wajib ya wajib ay syar'an ala kulli mukallafin atas setiap mukallaf kulli mudhaf jar majrur mukallafin mudhafun ilaih atas setiap mukallaf ay ya'taqida oleh bahawa fa'il bagi yajibu ta'wil masdar ay ya'taqida oleh bahawa beri'tiqad ya mana beri'tiqad ya mukallaf annahu akan bahwasanya ya dhamirul hali wasya'an boleh bukan annahu anna Abu Bakar anna Abu Bakrin bahawa saya Abu Bakar itu khabar qad dhafara sungguh telah beruntunglah ia wa naja dan telah berjayalah ia ia atah pada dhafara bukan wa tu isinah suku isinah suku wa naja dan berjayalah oleh Abu Bakar bitasdik ta'aluk najah pada berjaya tu dengan sebab apa? Bitasdik bersababiyah ay bisababi tasdiqihi tasdiqi Abu Bakrin lahu lin Nabi SAW lahu tu lam za'idah lah jadi maf'u tasdik kena muta'adi fima pada barang tasdik ta'aluk fi tasdik benar tu fima pada barang akhbaro bihi yang telah mengkhabarkan ia Nabi SAW bihi bima dengan barang apa barang tu bayan minal isra'i daripada isra' jar majrur ataf wal mi'raji dan mi'raj wahua siapa Abu Bakar tu Abu Bakar tu siapa al-istiknaful bayani jawabun amma yuqal wahua dan bermula dia Abu Bakar Siddiq khabar awwalu man tu mudhafu ilaih ialah orang pertama saddaqan nabiyya sallallahu alaihi wasallam yang telah membenarkan ia man maf'ul bih an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam bihima dengan keduanya nya al-isra'i wal mi'raj dia orang pertama. Jadi para sahabat dulu dalam kitab Kifayatul Muhtah ada yang waktu tu sahabat macam tak percaya apa ada. Nak percaya tak percaya apa ada. Syok apa ada. Tapi Abu Bakar Siddiq orang pakat tanya, "Oi, macam mana Nabi kata pi Isra Mikraj ni?" Dia tanpa segan sini kata dia percaya. Dan dia yakin dengan Nabi SAW. Apa yang sampai dengan Nabi semua betul lah. Yakin tanpa syok. Sahabat lain ada yang syok, ada ragu-ragu, ada yang tak percaya. Susah tu, susah. Ada isu 1000 rakaat lah. Susah nak percaya orang 1000 rakaat. Mayang 1000 rakaat payah ikut kita. Ikut kita, ikut masa kita. Zaman dulu pun kalau ikut kan Isra' Mi'raj mustahil lah. Sebab tu tak ada alat yang sesuai. Kalau zaman sekarang ni boleh ya nak Isra' pi Baitul Maqdis sekejap ya daripada Mekah sekejap ya naik aeroplane. Apa naik aeroplane ni kapal terbang. Nak pergi langit tu mungkin mustahil sikit lah nak naik langit ni tapi ada lah astronot tu tapi boleh pergi atas tu je lah tak boleh pergi hak langit tu hak langit sampai ke arah tu perlu kekuatan yang luar biasa daripada Allah Ta'ala bagilah
Cuma kita boleh fikir, boleh sampai. Wahua, brother. Wahua awal masadak Nabi bihima. Walidhalika mana? Walidhalika kauni Abi Bakar Siddiq saddaq awal man saddaq Nabi bihima. Walidhalika boleh. Walidhalika dan kerana bika itu demikian kauni Abi Bakrin awal man saddaq Nabi bihima. Kerana demikian itu demikian kala Abu Bakar itu orang pertama yang membenarkan Nabi SAW. Luqiba tu lidhalika tu ilak muqaddam kepada luqiba, dilakukkan akan dia akan Abu Bakar As-Siddiq bisiddiqi ta'luba pada luqiba, dilakukkan dengan As-Siddiq wasmuhu, dan bermula namanya Abu Bakar. Nama dia apa dia? Abdullah. Senang eh? Nama dia, namanya adalah nama yang dicintai Allah Ta'ala menurut hadis Nabi SAW. Abdullah, kedua Abdul Rahman. Abdullah wa huwa, dan bermula dia di Abu Bakar itu sahabi, ibnu sahabi, dia itu sahabat Nabi bin sahabat Nabi. Apa dia? Iaitu pak dia pun sahabat, nak dia pun sahabat. Abu Bakar sahabat, pak dia pun sahabat. Gitulah, sahabi ibnu sahabi. Wa Abu Bakar, yang bermula Abu Bakar itu kunyatuhu khabar, kunyahnya nyonya Abu Bakar. Qalahu syaikhuna Yusuf, telah berkata akan dia akan al-mazkur oleh guru kami. Siapa guru kami? Badal Yusuf. Di sini Syekhuna Yusuf ni guru Syekh Nawawi Banten rahimahullah taala ni. Kalau kita baca kitab lain dia, dia ada kait kadang-kadang Yusuf Al-Kambalawi ke apa lebih kurang. Tak silap lah Sulam Munajah ada dalam baca tulis wasai dulu ada. Tak silap Yusuf Al-Kambalawani. Adalah Al-Kambal, ada Al-Al al-belakang tu. Al-Kambalawani apa dia tu? Tak ingat dah cara sebut dia. Di sini Syekhuna Yusuf sahaja. Wallahu alam, adakah dia itu Syekh Yusuf di sini, Syekh Yusuf Al-Kambalawani itu, ataupun Syekh Yusuf ini ditujukan kepada anak Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Kerana Syekh Muhammad Nawawi Banten pun berguru dengan anak kepada Syekh Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, iaitu namanya Syekh Yusuf bin Muhammad Arsyad Al-Banjari. Sebab tu ada orang kaji tu tengok, oh Syekh Yusuf ni ialah anak Syekh Muhammad Arsyad Banjari, dan Syekh Yusuf ni guru pada Syekh Nawawi Banten. Adakah kalau dia tidak ada kait Yusuf Al-Kambalawi itu, apa benda tu, adakah dikait itu guru dia ataupun macam mana? Kalau Al-Kambalawan itu ada ke Indonesia tak? Ke Indonesia sebenarnya kena kata Al-Banjari lah, sebab dia Banjar. Wallahu'alam. Wallahu'alam. Tapi Syekh Yusuf anak kepada Syekh Muhammad Arsyad Banjari, memang guru pada Syekh Muhammad Syekh Nawawi Banten rahimahullah ta'ala. Dalam sanad Syekh Yasin Padani pun, yang ambil kitab-kitab Syekh yang lalu, sanad Syekh Muhammad Arsyad Banjari pun daripada Syekh Nawawi Banten, daripada anaknya Syekh Yusuf, daripada Syekh Muhammad Arsyad Banjari. Yang tu sanad Sabila dulu kan, sanad Sabila dulu. Daripada Syekh Yusuf, Syekh Nawawi Banten, Syekh Yusuf punya Syekh Arsyad Banjari. Tu sanad Sabila tu. Tak silap sanad Sabila itu. Ada yang tu kan. Kemudian kata syarih rahimahullah ta'ala, wa qala ibnu qadi ajiluna, dan telah berkata oleh ibnu qadi, anak qadi ajilun, ibnu qadi ajilun nama dia, anna Aba Bakrin maqul qal, bahwasanya Aba Bakar, Aba isim anna, Bakrin mudhaf ilaih, saddaqa khabar anna, telah membenarkan ia Abu Bakar, maf'ulun bih an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, akan Nabi sallallahu alaihi wasallam, saddaqa ta'alu fi kulli qawlihi, pada setiap perkataannya nyonya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qauli bermakna maqul, qauli bermakna maqul, ai kulli maqulihi, setiap perkataannya. Fa innahu, maka sesungguhnya nya Abu Bakar itu badirun, segera ia Abu Bakar ta'alu ila tasdiqin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Badirun tu khabar inna, dia ni orang yang segera membenarkan Nabi. Nabi cakap apa, semua betul. Tak ada betul-betul. Tak ada. Betul selalu. Badir mubadarah, segera. Walazimus sidqi falam. Walazimus sidqi ataf badirun. Lagi pula melazimi kepercayaan. Kepercayaan terhadap Nabi. Falam yahsul minhu min Abi Bakrin waqfatun. Dan tidak sama sekali. Maknanya tidak pernah sama sekali hasil oleh waqfatun, oleh terhenti sesaat. Berhenti sekejap. Tawakuh sekejap. Minhu min Abi Bakar. Tak pernah. Sekejap nak fikir. Betul ya? Dah. Betul ya lu? Waqfatun fi halin, pada mana-mana keadaan
minal ahwali, dalam satu keadaan minal ahwali, daripada beberapa keadaan. Jadi mana-mana keadaan sekalipun dia tidak pernah tawakuf, selalu kata ya betul. Itu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walidhalika mana pula, takdir syailah, walidhalika kauni Abi Bakrin badiran ila tasdiqin Nabi walazim as-sidqi, itu yulaqabu. Ha tu eh, walidzalika, dan kerana demikian itu, walidzalika kauni Abi Bakrin badiran ila tasdiqin Nabi sallallahu alaihi wasallam walazim as-sidqi yulaqabu. Yulaqabu tu lidzalika, yulaqabu bisiddiqi lidzalika, tu asal dia lidzalika tu ilat muqaddam. Yulaqabu dilaqabkan akan dia naik fa'il kembali kepada Abu Bakar, Abi Bakrun, Abu Bakrin, Abu Bakar bisiddiqi, dengan siddiq. Waktu difa, kemudian dikhilafkan ta'luq fi ismihi, pada namanya, nama Abu Bakar Siddiq. Oh, khilaf juga. Tadi dia kata nama dia Abdullah. Itu menurut Syekhuna Yusuf. Ni yang Syekh Nawawi nukir sendiri. Tadi Syekh Nawawi kata nukir pada Syekhuna Yusuf, nama dia Abdullah. Di sini pula Syekh Nawawi kata waktu rifa fihi ay fi ifismi, dia berlaku khilafkan pada namanya, nama sebenar. Faqila, maka dikatakan faqila ay faqala ba'dul ulama, namanya atiqun. Wassahihu ay wal qawlus sahihu, dan bermula pandangan yang sahih. Jumlah tu khabar anna, jumlah tu khabar al qawlu annahu, bahwasanya ya Abu Bakar itu Abdullahi, namanya Abdullah, macam Syekhuna Yusuf. Wa atiqun luqiba, oh namanya adalah Abdullah dan atiq, dua-dua sekali. Oh, dua-dua sekali weh. Luqiba lahu li'itqihi minan nar. Eh, bukan. Silap. Annahu Abdullah titik. Tengok, tak ada titik ni. Ni begini pun. Abdullah nama dia. Pandangan sahih. Wa'atiqun. Tu mutada. Dan bermula nama atiq itu luqiba khobar. Dilakukkan akan dia. Akan atiq lahu li'abdillah. Li'itqihi. Kerana bebahnya Nya Abu Bakar atau Abdullah tadi. Minan nar. Itqi ta'aluk min. Daripada api neraka, aminan nar jar majrur. Habis. Kemudian wa qala Muhammadun Ulaysh, Muhammad Ulaysh. Nah, dia nukil-nukil tu suka Syekh Muhammad Nawawi Bantan ni nukil. Dan kita hak talibul ilim ni kena pastikan nukilan dia ini daripada mana dan sahih ataupun tidak. Ah, itu cara dia. Itu cara kritisnya. Abu Bakar apa? Talibul ilim. Jangan semata-mata salimna saja. Walaupun kita siqahlah dengan dia, percayalah dengan dia. Kalau kita tak mau nukil pun, kalau ikut perbahasan dan kajian sungguh, kita kena pergi kaji sungguh lah apa yang dikata ni kenukilan daripada mana. Macam kata Mu'tazilah, kita alu sunnah. Mu'tazilah kata sungguh ke? Tu kajian dia panggil. Betul ke Mu'tazilah kata kudrat Allah Ta'ala itu tak ada? Sebab itu yang disebut adalah kita al-sunnah. Takut-takut al-sunnah ni dia nak menjatuhkan, menjahannakan Mu'tazilah. Padahal Mu'tazilah tak kata gitu. Dia kata gitu. Dia kena ada sifat begitu. Maka kita kena cek kitab Mu'tazilah sendiri. Adapun kalau first time belajar tu, kita salimna, kita dengar tu, kita terima tu. Nanti sampai tahap tinggi sikit, kita pun mengkaji. Oh, betul ke daripada Mu'tazilah? Maka lebih, maka kita akan dapat lebih daripada tu. Mu'tazilah kata apa? Kemudian kata Musannif rahimahullah ta'ala, wa qala Muhammad Ulaysh Abu Bakrin, bermula Abu Bakar itu Abu Mubtada, wa huwa mudah Bakrin mudhafu ilaih, huwa dhawiru fasin khabar Abdullahi ibni Uthmana. Ibnu Uthmana, Uthmana Mansub bin Zail Khafi. Nazil Khafi padamu tu mamnu' bin Sarraf, kerana dia itu alamiah, lagi pula alih hidup belakang. Dia itu Abdullah bin Uthman, itu nama dia. Ibni Abi Quhafata bin Abi Quhafah, alal masyhuri ay aqulu dhalika hala kauni jarian alal qawlil masyhuri, ala ta'aluk suatu mahzuf, hal bagi sahib, hal fi'il mahzuf, ay aqulu dhalika hala kauni jarian alal qawlil masyhuri, atas pandangan masyhur aku berjalan tadi. Intaha ay intaha kalamu Muhammad Ulaysh. Silap. Intaha kalam Ibnu Qadhi Ajilun. Atas tu. Sebab ni nukilan Qadhi Ajilun daripada Muhammad Ulaysh. Tadi nukilan Syekhuna Yusuf terhadap nama Abu Bakar.
Ini dalam kitab dalam penugilan Ibnu Qadi Ajilun. Habis. Wa kana, ini masuk balik dalam Syekh Nawawi Banten rahimahullah. Wa kana Abu Bakar as-Siddiqu adalah Abu Bakar As-Siddiq itu khabar afdal al-ummati, seafdal-afdal. Ini di kalangan umat Nabi SAW, dia lah yang paling afdal. Ha tu. Afdal al-ummati. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dalil dia. Telah berkatalah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maqul qaul law uzina imanu Abi Bakr, jika ditimbangkan akan naik fa'il iman maf'ul afa mudhaf ilaih Abi, mudhaf ilaih lagi Bakr. Jika ditimbangkan iman Abu Bakar wa imanu ahli al-ardi, dan iman ahli bumi, ai min hadhihi ummati. Ha, dia tak kata semua dak min hadhihi ummah ya. Sebab kalau ikut iman tu betul yang tingginya para nabi dan para anbiya lah. Oh dak, bukannya di bumi secara umum dak, fi hadhihi ummah, pada ini umat saja. Tafsir dia. Ila yaumil qiyamati, hingga hari kiamat. Ai la rajjaha, jawab law la rajjaha, ai la rajjaha imanu Abu Bakrin alaihim ala imani ahli al-ardi wa imani imani ahli al-ardi, ai imani ai al-iman min hadhihi ummah. Amali saya lebih berat oleh iman Abu Bakar atas mereka itu, lebih berat. Itu pujian kepada Nabi dan itulah hakikat dia. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan telah bersabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna sifatil muhibbina 300, sesungguhnya sifat-sifat orang-orang yang mencintai itu ada 300. Thalathu tu sifat inna khabar inna mi'atin mudhaf ilaih, sifati isim inna al-muhibbina mudhaf ilaih. Wa situ da sifatan, oh bukan 300 ya, 360 sifat sifatan tamis. Wa kulluha, dan bermula setiap satunya. Wa kulluha wa kullu sifatin min 360 tu khabar maujudatun, ada semuanya itu fi Abi Bakrin, pada Abu Bakar. Jadi orang yang muhibbin, orang yang mencintai seseorang ni ada 360 sifat, dan kesemua sifat tu ada pada Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, kerana dia muhib, dia mencintai Nabi SAW sehingga membenarkan Nabi SAW. Dan ada 360 sifat yang pada muhibbin, semua ada pada Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Qauluhu, bermula katanya Nazim Syekh Ahmad Al-Marzuqi rahimahullah, wa bil uruji, dan dengan al-uruj, al-uruji wa bil uruji, dan dengan uruj, apa dia uruj? Iaitu mi'raj lah. Al-wawu, bermula wawu itu khabar dakhilatun. Ha, al-wawu mubtada dakhilatun khabar, jumlah tu khabar qawlu. Ala qawlihi, masuk atas qawlihi. Qawlihi, qawli nazim as-sidqu. Ha, tu kata tu. Asalnya was-sidqu, tapi disebabkan wazan. Wa bil-uruji muta'allakun bihi. Wa bil-uruji muta'allikun bihi. Dan bermula perkataan al-uruji itu, wa bil uruji ay wa qawluhu bil uruji khabar muta'alliqun bihi bisidqi, bertaluk ia apa bil uruji itu kepada sidqi, bil uruji muta'alliq as-sidqu muta'allaq. Qawluhu, bermula katanya Nazim as-sidqu, sidqu itu khabar mubtada'un, dia mubtada' lah. Wa jumlatu qawlihi wafa ahlahu, dan bermula jumlah kataannya Nazim wafa qawluhu tadi itu khabarun, khabar. Khabarun tu i'rab khabar. Khabar. Wa taqdirul kalami, dia pun nak takdir bagi elok. Dan bermula takdir kalamnya ialah wasidqu bil uruji wafa ahluhu, dan bermula mempercayai pada mi'raj itu wafa, sesuailah ia, sempurnalah ia, mencukupilah ia oleh ahlinya. Ahlinya, ahli mi'raj, ahli wafa. Ahluhu, ahlul urush boleh juga. Membenarkan, mempercayai pada mi'raj tersebut itu wafa, sesuai ia, melengkapi ia, sesuai ia, munasabah ia oleh ahlinya, ahli urush. Boleh juga. Ahlinya, ahli urush, ahli mi'raj tersebut. Yang ini orang yang berhak, orang yang ahli dalam mi'raj, iaitu Nabi SAW, berhak untuk dipercayai. Fa makna qawlihi wafa, ha, alhamdulillah dia tafsir. Oh, fa makna, maka bermula makna qawlihi, qawli nazim wafa tu ai mufassarun khabar, ditafsirkan akan dia wafaqo, ha, tidak wafaqo ni sesuai, muafakat,
sesuai muafakat ia. Wa makna qawlihi, dan bermula mubtada, qawli mubtada mudhaf ilaihi mudhaf ilaihi, dan bermula makna perkataannya nazim ahlahu tu mustahiqan, iaitu yang berhak, sesuai akan or, sesuai bukan wa fi qawli ahluhu ahluhu tu mustahiqan lahu, iaitu orang yang berhak padanya. Nya mana? Ai. Ha, tafsir lagi. Lahu lil mana? Lil Isra' wal Mi'raj. Ha, betul lah. Ahla, ahluhu ai ahlul ahlul Isra' wal Mi'raj. Wa muttasifan bihima, dan yang bersifat dengan keduanya, nya al Isra' wal Mi'raj. Hai. Oh, jadi kita i'rabkan ahlahu lah. Eh, kejap. Wa fa. Kejap. Ya, tadi bari ya tadi. Wa fa ahluhu ka ahlahu, rasa macam ahlahu. Ahlahu aywa wa fa ahlahu. Ahlahu ka ahlahu. Dia maf'ul bih sebab dia wafaqa. Wafaqa yuwafiqu muwafaqa, dia mutaaddi. Jadi wafaqa ay wafaqa sidqu ahlahu. Eh, muwafaqat sesuai oleh mempercayainya itu, oleh percaya itu akan ahlinya, ahli Isra' wal Mi'raj. Sebab apa maf'ul bih? Sebab kita boleh tentang tafsir dia mustahiqan. Makna dia mentafsirkan ahlahu. Ha, dia masuk tu. Okay. Yang berhak baginya bagi Isra' dan Mi'raj, dan yang bersifat dengan keduanya nya Isra' dan Mi'raj. Okay. Qala fil misbah ay qala apa? Qala fil misbah ay qala qala ay qala musannif qala ay qala sahibul misbah, telah berkata oleh sahib misbah. Ai fil misbahi ai fil misbahil munir, dalam kitab apa? Dalam kitab al misbah al munir. Kata apa? Wa ahlul ilmi man ittasafa bihi wa ahlul ikrami ai al mustahiqu lahu. Wa ahlul ilmi, dan bermula ahli ilmu itu ialah khabar man ittasafa bihi bil ilmi, ialah orang yang bersifat ia, ia man tu'ai dia, ittasafa silah man bihi bil ilmi, dengan ilmu. Wa ahlul ikrami ail mustahiqu lahu ai ai itu mufassarun. Wa ahlul ikrami, dan bermula ahli kemuliaan, ahli yang untuk memuliakan itu, ail mustahiqu, ialah orang mus'al mustahiqu lahu, orang yang berhak lahu lil ikram, baginya, bagi memuliakan tu. Ha, orang yang berhak dimuliakan, orang yang berhak dimuliakan dia panggil ahlul ikram. Orang yang ahlul ilmi orang yang bersifat dengan ilmu. Eh, orang yang ahlul ikram, ahli untuk memulia, ahli untuk dimuliakan, makna dia itu mustahak dan berhak untuk dimuliakan. Kata al-misbah. Thumma alam, kemudian ketahui oleh engkau, anna fi kalamil musannifi, bahwasanya pada kalam musannif itu ihtibakan ihtibakan tu isim anna muakhar fi ta'luq suatu mahzuh khobar muqaddam ay takdiru kainan ihtibakan ihtibak. Thumma alam, kemudian ketahuilah oleh kamu bahwasanya anna fi kalamil musannif, pada kalam musannif ay pada kalam musannif ini ihtibakan, ada ihtibak. Apa ihtibak? Al-istiknaful bayani jawabun amma yuqal. Wahua, dan bermula dia, dia ihtibak. Itu ayyuhdhafa min kulli nazirin ma athbatahu fil akhar. Ayyuhdhafa ta'wil masdar, jadi khobar huwa. Iaitu bahawa dibuangkan daripada setiap nazir. Setiap bandingan dibuangkan daripada setiap bandingan, setiap padanan akan naik fa'il ma athbatahu fil akhar, akan barang yang mensabitlah ia, ia musannif hu akan, ia akan barang fil akhar ai fi nadhiril akhar, fil nadhiril akhar, pada padanan, pada padanan yang lain. Apa dia tu? Ah, saya baca dulu. فَالنَّاظِمُ حَذَفَ مِنَ الْبَيْتِ الْأَوَّلِ الْمِعْرَجَ لِدِلَالَةِ هَذَا الْبَيْتِ عَلَيْهِ كَمَا حُذِفَ الْإِسْرَاءُ مِنْ هَذَا الْبَيْتِ لِدِلَالَةِ الْبَيْتِ. Okey. حَذَفَ فَالنَّاظِمُ, maka bermula nazim itu, nazim kita ni lah, itu musanif khobar. حَذَفَ, telah menghazala ia, ia nazim, مِنَ الْبَيْتِ الْأَوَّلِ, daripada bait awal. Haza apa? Maf'ul bih al-mi'raja, akan mi'raj. Oh, nak cari pula baik yang pertama tu, pertama mana? Ha? Baik yang pertama tu, pertama mana tu? Jenuh juga cari. Sekejap.
Apa tadi? Ayo juga nak cari. Ia kata hazafa minal baitil awal, daripada bait awal al-mi'raja li dilalati. Kenapa hazah? Elak bagi hazah. Li dilalati hadzal baiti, okey, kerana telah menunjuk ini baik, ini baiklah. Okey, dia hazahkan akan mi'raj kerana telah menunjukkan ini baik. Mana ini baik? Inilah. Qad faza siddiqun bi tasdiqillah. Qad faza siddiqun bi tasdiqillah wa bil 'uruj sidq wa fa ahlu al-'uruj. Okey. Nazim telah menghazahkan baik awal. Kita nak cari baik awal tu sekejap ah. Ha, tu. Wa ballagha tu. Wa ballagha al-ummata bil isra'i. Jadi dia sebut Isra, dia tidak sebut Mi'raj. Hai, dia tak sebut Mi'raj, dia sebut Isra ya. Okey, dia hazahkan Mi'raj. Okey. Dia hazahkan Mi'raj tu kenapa? Li dilalati hadzal baiti alaihi, ala al-baiti al-awwal. Kerana telah menunjuk oleh ini baik, idhafat masdar pada fa'il kepada maf'ul, idhafat masdar pada fa'il. Ha, kena ingat tu. Kerana telah menunjukkan oleh baik ini, iaitu baik mana? Ini itu mana? Ini pada kata qad faza siddiqun bi tasdiqin lahu wa bil 'uruji sir wa fa ahlu. Ha tu, ahlahu. Ha tu baik ini. Alaihi al-baiti al-awwal. Mana al-baiti al-awwal? Iaitu wa ballaghal am wa ballaghal ummata bil isra'i. Ha, isra'i dia sebut. Dia tak sebut Mi'raj. Kenapa? Kerana baik ni telah menunjuk ke atu. Lepas tu, kama ay wadhalikal hadfu, dan bermula demikian hadaf minal baitil awal sabitun. Ha, sabit ia kama hudhifal isra' min hadhal baiti. Ha, seperti mana dihazahkan akan naik fa'il nafas isra' daripada baik ni. Ni baik, baik ni. Baik ni tak ada isra'. Dia tu, qad faza siddiqun bitasdiqin lahu wa bil 'uruji sidq wa fa ahlahu. Ha, tidak ada. Tidak ada isra' dihazaf. Ha, tu dia panggil ihtibak. Kenapa dihazafkan? Li dilalatil baitil awal, kerana telah menunjukkan oleh naik fa'il. Apa? Idhafat masdar pada fa'il. Oleh bait yang pertama, alaihi, ala hadzal bait. Pada bait ini. Itu dia panggil ihtibak. Dia panggil apa? Ihtibak. Iaitu apa ihtibak? Ayyuhdhafa min kulli nadhirin ma athbathahu fil akhir. Iaitu dihazafkan daripada setiap padanan dia. Padanan dia apa? Isra' Mi'raj. Dihazahkan daripada setiap padanan itu, dihazahkan akan apa? Akan ma athbathahu fil akhir, akan barang yang bersabitlah ia. Ia tu ya. Ma athbathahu, barang yang sabit ia. Ia seseorang lah ataupun nazim, hu akan, dia akan barang fil akhir ai fi nadhir al akhir. Okey, dia mensabit, dia menghazahkan benda yang sabit pada nazir yang lain. Contoh Isra Mi'raj. Isra Mi'raj ni nazir, ni nazir, ni nazir. Ni padanan dia, ni padanan dia. Ni satu padanan, ni satu padanan yang lain. Jadi dia hazahkan benda yang disabitkan padanan yang lain. Contoh Isra Mi'raj. Padanan yang lain dihazahkan apa? Isra dihazahkan. Dia tinggal Mi'raj. Padanan yang lain apa dia? Isra dihazahkan. Mi'raj ada. Mi'raj dihazahkan. Isra ada. Hai. Itu padanan nazir dia. Jadi ihtibak ni baik yang lain, contoh baik yang lain dihazah satu. Hai, dihazah satu. Baik yang lain dihazah ni pula. Tadi hazah ni, dihazah ni. Padahal dua-dua tu patutnya ada sekali itu untuk melengkapkan lagi Isra' Mi'raj. Tapi di baik sana dia sebut Isra' saja. Padahal no Isra' Mi'raj. Isra' saja. Kemudian dihazah Mi'raj saja di sini. Isra' tak ada. Ayah dia ada Mi'raj saja di sini pada bait ni. Isra' tak ada. Padahal nak Isra' Mi'raj. Ah bang, itu ihtibak. Ah itu ihtibak. Wes. Kemudian kata musannif, ha masuk dah nak habis ni. Kata syair, kata Nazim rahimahullah, nak habis-habis pun terbaik. Qala Nazim rahimahullahu taala, kata Nazim rahimahullahu subhanahu wa taala, kata Nazim, kata apa? Wa hadhihi aqidatun. Mana tadi? Hilang. Wahadihi aqidatun mukhtasarah walil awam walil awami suhlatun muyassarah. Lil awami, bukan lil awami. Lil awami itu merujuk pada awam. Wahadihi, dan bermula ini, ini mana? Ini mana? Al-mazkur, yang tersebut tadi.
Eh, jadi hissiah lah. Ini yang aku dah buat ni. Khobar aqidatun sifat mukhtasarah, yang mukhtasar, yang ringkas, yang diringkaskan. Walil awami suhlatun muyassarah. Muyassarah, suhlatun muyassar. Dan muyassarah kan muyassirah. Muyassarah, na'am. Muyassarah, yang dimudahkan. Walil awami sahlatun muyassaratun. Sahlatun muyassaratun. Bagi orang awam, akidah ni, hadi akidah mukhtasarah. Mukhtasarah tu lil awami, bukan. Suhlatun tu mutarak muakhar. Muyassarah tu boleh kita buat sifat sulah, sulah senang, yang sangat senang. Lil awami ay kainatun lil awami. Lil awami ta'lu suratul mazuh khabar muqaddam. Suhlatun mutarak muakhar. Itu buat gitu. Ay wa hadhil alfahu min awalil manzumati ila akhiriha aqidatun. Tafsilah wa hadhihi mubtada al alfazu badal min awwali ay hal kaunil alfazi kainatan min awwalil manzumati ay bermula ini lafalafah hal kada alafalafah ini adalah ia min awwalil manzumah, jadi min ta'alluq suatu manzuf hal bagi alfaz awwalil manzumati, daripada awal yang disusun, nazam yang disusun, ila akhiriha ila akhiril manzumati, sehingga akhir manzumah. Khabar hadhihi aqidatun, merupakan aqidah qalilatul lafzi. Aqidatun sifat, aqidatun ni pun satu juga. Aqidatun khabar qalilatul lafzi, dia kalau nak jadi sifat aqidatun patut kata qalilatul lafzi. Tapi kalau kita ialah akidah, nak buat sifat tu, tapi moleknya qalilatul lafzi, yang sedikit oleh lafaznya, idhofah masdar pada fa'il, wa kathiratu ma'nan, dan banyak oleh maknanya. Ini nak tafsir, ini nak sifatkan akidah tu, akidah yang sedikit lafaznya tapi banyak makna, itu mukhtasar, itu tafsir bagi mukhtasar. Tapi ni sebut alillah. Sebut alillah qalilatul lafzi wa kathiratul ma'na. Kathiratul ma'na. Gini. Sila. Aqidatun dia itu satu akidah. Kita buat ginilah. Qalilatu tu itu juga tak kena juga. Sebab dia nak tafsir mukhtasarah tu. Ay wa hadhihi al-alfazu min awwalil manzumati ila akhiriha aqidatun. Qalilatul lafzi, yang sedikit lafaznya. Kathiratul ma'na, yang banyak maknanya. Dia nak buat sifat tu. Dia nak buat sifat. Kalau ikutkan sifat, dia nak sifatkan akidah tu. Kalau atas dasar sifat lah. Mungkin dia buat qalilatu tu khabar mubtada mahdhuf boleh. Kita buat wahadhil alfazu min awal manzumah ila akhiriha aqidatun. Dia lafaz daripada awal manzumah dan akhirnya itu satu akidah. Apa dia akidah dia? Wahia, dan bermula dia di akidah itu qalilatul lafzi kathiratul ma'na. Akidah tersebut yang disebutkan itu sedikit lafaz kathiratul ma'na. Kathiratu khabar kedua li mubtada'in mahfuz. Sebab kalau nak buat akidah tu sifat dia, kena buat akidah sifat dia kena qalilatul lafzi. Sebab kalau diidhafat kepada alillah, dia jadi ma'rifah. Sedangkan mausuf dia kena ikut sifat. Sifat dia kena ikut mausuf. Kalau mausuf dia nakirah, sifat kena nakirah. Kalau mausuf dia ma'rifah, sifat dia kena ma'rifah. Wallahu'alam. Ataupun boleh gini. Boleh. Boleh jadi sifat, boleh. Tapi bukan macam qalilatul lafzi, qalilatun al-lafzu. Kathiratun al-ma'na. Gitu. Kuana gitu? Qalilatun al-lafzu. Qalilatun sifat aqidatun al-lafzu fa'il. Kathiratun sifat kedua aqidatun al-ma'na fa'il. Boleh. Alhamdulillah. Boleh lah. Begitu. Nampak. Alhamdulillahi ala hadihin ni'mah. Hadihi ni'mati i'rab. Tu. Walinatu ibaratiha ataf kepada aqidah. Dan halus. Bukan.
ولينة عبارتها عبارة عقيلة. Itu kita ataf kepada mana? Ataf kepada qalilatul lafzi, boleh? Dan akidah ni juga linatu ibaratiha, halus ungkapan-ungkapannya nyonya akidah ni. Cik, la yashuku tahsilu tahsila ma'aniha, tidak susah ia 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 mana? Ha, ia mana wey? Ha, tu tak tahu juga. Ha, tidak, la yashuku, la yashuku, la yashuku, la yashuku, la yashuku tahsila ma, la yashuku tahsilulah baik. Ha, tidak susah oleh menghasilkan akan makna-makna nyonyo alfas, nyonyo akidah. Jadi tahsilu fa'il, tidak susah oleh menghasilkan makna-maknanya, makna-makna akidah tu tak susah. Sebab ni untuk orang awam. Wa khafifatul lafzi ataf qalilatu, lagi dan sedikit lafaz, ringan lafaz, ringan lafaz dia. Fala ya'suru hifzuha, maka tafri'nya idza 'alimta dzalikal mazkur min khafifatil lafzi fa aqulu laka fala ya'suru, maka tidak susah ia oleh fa'il hifzuha, hifzul aqilah, hifzu hadhihi al alfaz, hafal lafaz-lafaz ni yang merupakan akidah. Wala yata'abu nutquha, dan tidak penat oleh bercakapnya nya hadhihi al aqidah alal awami, al awami atau orang awam. Ha, eh? Tidak berat kita hurai kepada orang awam, tak berat. Tak penat dan tak berat untuk kita cakap akidah tersebut pada orang awam. Orang awam pun tak penat, kita pun tak penat. Relax-relax, santai-santai. Qauluhu, bermula katanya nya nazim aqidatun, aqidah tu. Hiya, ha, hiya dhamiru faslin, ma tu khabar qauluhu, ialah ma yadinu al-insana, barang yang mengatur ia, ia barang akan insan, bihi dengan dia, dengan barang. Ma yadinul insan, ma yadinu al-insanu bihi, ha, fa'il, barang yang berugama ia oleh insan itu dengan dia, dengan barang. Ya, ad-din ni asalnya cara hidup. Ad-din ni caranya, cara hidup. Yadin, yadin ni berugama, mengatur cara hidup oleh manusia itu, berugama oleh manusia itu dengan dia, dengan barang. Wa yaqidu alaihi alqalbu, dan terikat, dan mengikat, dan terikat atasnya, atas ma yadinul insan itu, oleh fa'il alqalbu. Itulah akidah. Iaitu akidah ni benda yang diikat, benda yang disimpul, benda yang terpaku, benda yang dipakukan, yang menjadikan sebagai agama bagi seorang insan tersebut. Ha, dari sudut salah satu furuk agamanya adalah akidah. Lepas tu pekoh, tasawuf dan sebagainya. Wa yuqalu, dan dikatakan aqidatun hasanatun ay salimatun. Aqidatun hasanatun, akidah yang baik. Sifat. Ay salimatun, baik tu dengan makna selamat. Salimatun ta'luk min, minasyaki, daripada syak. Tu akidah. Aqidah yang baik, yakni akidah yang selamat daripada syak. Adapun akidah yang tak baik, akidah yang tak selamat daripada syak. Wa qawluhu, dan bermula perkataannya nya nazim mukhtasaratun, itu qala syuja'i, telah berkata oleh syuja'i, khabar bagi qawlu, katanya itu telah berkata oleh syuja'i, innal mukhtasara, sesungguhnya mukhtasar itu maqul qal bagi qala syuja'i, telah berkata sesungguhnya mukhtasar, al mukhtasara isim inna lughatan ay fil lughat ma khabar. Ada orang tanya soalan pula, ma barang, qalla lafzuhu, yang sedikit oleh fa'il lafaznya nya barang, wa kathura ma'nahu, dan banyak maknanya nya barang. Sedikit lafaz banyak makna, macam Nabi SAW, la darara wa la dirar, sedikit lafaz banyak makna, banyak benda. Wastilahan ay wa fil istilahi, dan pada istilah, ma qalla lafzuhu sawa'un kathura ma'nahu aw qalla. Subhanallah, istilah lain sikit, barang yang sedikit ia oleh lafaznya nya barang, sama ada kathura ma'nahu, atau sama ada sedikit banyak oleh maknanya barang, au qalla ay qalla ma'nahu, ataupun sedikitnya makna, au sawa, ataupun samanya makna, ha, sama oleh makna. Jadi mengikutlah, mengikut lughah, barang yang sedikit makna dan banyak, barang yang sedikit lafaz dan banyak makna, itu lughah. Istilah tak, sedikit lafaz belum tentu banyak makna. Boleh jadi sedikit lafaz sedikit makna, boleh jadi sedikit lafaz banyak makna, boleh jadi sedikit lafaz sama je makna. Sama dari sudut
ungkapan. Ungkapan tu kalau tiga perkataan contohnya, makna pun tiga perkataan. Contohlah, kalau tiga perkataan lafaz dia, makna dia 10. Ha, tu banyak. Tiga, makna dia 2. Ha, sikit. Ha, eh. Fal qayyidu mu'tabarun lughatan la istilahan. Ha, maka qaid kata mukhtasarah tu hak lughah ke istilah? Fal muqfal qayyidu, maka bermula qayyid itu, qayyid musannif yang kata aqidatun mukhtasarah tu mu'tabarun khabar, dia ambil kira kan lughatan, nisbah lughah itu tabis bagi mu'tabar boleh, atau fil lughati masuk bin nazil khafi la istilahan ay la yuqayyidu al musannifu, bukan la ay la istilahan, bukannya istilah, ha, bukannya istilah tapi lughah, iaitu qama qalla lafzuhu wa kathura ma'nahu. Ha, mau tanya pasal kurban pula. Adakah wajib untuk dilakukan kurban untuk tidak memotong kuku rambut? Jika wajib, ya start dihukum. Bukan wajib, sunat. Saya dah bagilah ibarat dia. Kemudian kata musannif rahimahullahu ta'ala. Ah, istilah. Bukan istilah. Istilah umum kan? Istilah umum sikit. Sikit lafah, belum tentu banyak mana. Bahkan boleh sikit lafah, sikit mana. Boleh. Boleh banyak mana. Boleh sama je makna dengan lafah. Ha, tapi not di sini, lurah. Iaitu sikit lafah, banyak mana. Qauluhu okay. Bermula katanya. Sebab tu banyak mana, sebab tu ada syarah. Sebab tu syarah berjela-jela tu. Nazam sikit ya. Syarah berjela-jela. Maknanya dia qalla ma qalla lafuhu wa kathura ma'nahu. Qauluhu bermula katanya nazim walil awami, dan pada orang awam. Khabar muta'alliqun berta'alluq ia qauluhu itu bi qaulihi, dengan katanya yang musannif suhlatun. Nah, dia ta'alluq dengan suhlah. Ha, betul lah. Muyassaratun. Dah, ai. Suhlatun muyassarah. Okey, dia berta'alluq dengan suhlatun muyassarah. Fal wawu, maka bermula waw itu dakhilatun khabar. Masuk ia ala qaulihi suhlatun muyassarah. Masuk atas suhlatun muyassarah maksudnya. Masuk pada surah tu mukhtasarah bukan lil awam. Oh, dia ataf weh, dia ataf. Ha, tu tafsir ai wa hadhihi, dan bermula ini aqidatun khabar, mukhtasaratun sifat, wa sahlatun wa suhlatun tu ataf mukhtasar, jadi bukannya mutarab tsanilah. Dia ataf pada mukhtasarah, dan lagi pula senang muyassaratun wa muyassaratun, dan dimudahkan lagi, mudah dan dimudahkan lil awami, bagi orang awam. Jadi silaplah i'rab tadi, bukan sulatul mutarab muakhar. Sebab kalau kita buat mutarab muakhar boleh, tapi wa tu istithna lah, tapi dia jadi ka'atof. Eh? Tapi nak jadikan istithna pun tak sesuai juga. Tiba-tiba bermula yang senang lagi dimudahkan itu bagi orang awam, apa dia tak tahu. Tak, orang panggil tak masyuk lagi lah, tak berapa nak masyuk lah, dia atof lah sesuai, bukan istithna. Kemudian fal'awamu, ayok, dia nak bincang pasal perkataan awam. Maka bermula lafaz awamu jam'u ammatin. Dia bukannya ain tu sabdu, mim tu sabdu. Sebab jamak dia ammatun, ammatani, awamu. Tu dia kata bitashdidil mimi ay hala kauni awamu, halkan awam itu makru'an dibaca ke akan dia bitashdil mimi, dengan ditashdid ke akan mim. Ha? Apa tu? Suhlatun muyassarah. Baca je lah. Muyassarah ke, maisarah ke, miyassarah ke. Ha, sama juga ni. Ha, eh. Fihima pada keduanya. Mana tadi? Fihima pada kedua-duanya. Nya-nya mana? Nya awam dengan ammah. Pada lafaz mufrad dan pada lafaz jamak. Mislu dabatin ay huwa, bermula dia awam wa ammah tu khabar, mislu dabatin seperti lafaz mufrad dabah wa dawabin, dan dawab pada lafaz jamak. Wa nisbatu ilal ammati amiyun. Ha, bermula mutarak, bermula penisbahan ta'aluk ilal ammati kepada ammah itu khabar amiyun, ialah ami, orang buta. Nisbah ammah itu, nisbah kepada ammah itu ialah buta, orang yang buta. Sebab orang awam ni orang yang sikit. Dia kata apa tadi? Hilang lah. Jadi dia kata nisbah kepada ammah tu, nisbah kepada ammah itu ialah orang yang buta.
Amiyun. Orang awam ni dia, awam ni buta. Dia buta-buta maknawi, bukan buta zahiri. Bukan buta zahiri. Contoh kita kata orang awam dalam perubatan, makna dia, dia buta dalam perubatan. Dia tak tahu apa-apa tentang perubatan. Orang awam tentang orang awam dalam agama, makna dia, dia orang yang buta dalam agama. Dia buta maknawi, dia perlu bimbingan. Maka dia perlu belajar. Dia nak belajar akidah, aqidatul awam. Walha'u fil amati, dan bermula ha. Ha di sini makna ta marbutah. Dia istilahkan dengan ha. Fil amati itu litakid aikainun. Lam ta'aluk suatu mahzul khobar. Aikainun adalah ia. Kainatun adalah ia. Litakidi, bagi penguat. Dia nak kuatkan lagi. Amatun. Jadi ta tu bukan ta mubalarah, bukan ta mu'annasah, tapi ta tu litakid, untuk menguatkan. Kama qala al-fayyumi fil misbah. Jadi pengarang kitab misbah al-fayyumi. Itu pun lupa orang tu kata sahibul misbah. Sahibul misbah tu al-fayyumi. Kama ay wadhalika. Wadhalika. Wadhalika kaunul ha'i fil amati kainan litakini sabitun. Kama qala al-fayyumi. Wadhalika, dan bermula demikian. Kaunul ha'i, keadaan ha' itu. Fil amati, pada perkataan ammah. Kainatan adalah ia, litakini, untuk kuat itu. Kainun adalah ia. Kama qala al-fayyumi, seperti mana telah berkata oleh al-imam al-fayyumi rahimahullah. Ta'aluk qala kepada fi, ay fil misbahi, ialah kitab misbah. Ay misbah, al-misbah al-munir. Wal muradu bil awami, dan bermula perkara yang dikehendaki dengan huna ai fi hadzal baiti ialah khabar al mubtadiuna al akhiduna fi awail al ilmi. Karena orang awam ni ada dua. Pertama orang yang bodoh lah, orang tak reti apa awam tu. Yang kedua ialah orang yang baru belajar. So dia kata murad di sini bukan yang bodoh tu, tapi al mubtadiuna, orang-orang baru nak mula. Al akhiduna, khabar kedua bagi murad. Lagi pula orang-orang yang nak mengambil fi awalil ilmi, pada permulaan-permulaan ilmu, baru nak mengaji je. Maka aqidatul awam sesuai, baru nak mula. Jadi pembahasan tak berat. Wa makna qawlihi, dan bermula maknanya, makna qawli kata musannif, suhlatun. Suhlah itu ai mufassarun, ditafsirkan dia linatul ibarati, iaitu ibarat yang lembut. Idhafat masdar pada idhafat sifat pada mausuf. Ay al-ibaratul linah, ibarat yang lembut, yang ringan lah, yang halus, yang senang. Fayaqrubu tahsilu ma'aniha, maka dekatlah oleh menghasilkan akan makna-maknanya, makna-makna aqidah. Wa makna qawlihi, dan bermula makna kataannya musannif muyassarah tu. Muyassarah ay qalilatul lafzi, iaitu sedikit lafaz. Fala yus'imu, maka tidak jemukan, maka tidak jemu oleh nutku. Ha, nutku qalilatil lafzi tadi. Bukan dia akan sedikit lafaz. Wala ya'suru hifzusah oleh fa'il hafah nyonyo qalilatil lafzi tadi. An zahri qalbin, daripada zahri qalbin. Zahri qalbin adalah hati lah. Sebab ada orang tanya soalan masuk WhatsApp di jam. Tengok, kata dah jam. Saya kalau tertutup nak macam mana? Wala ya'suru, wala ya'suru hifzuha an dhahri qalbi, dan tidak susah oleh menghafal akan dia akan makna-makna tadi daripada zahir hati. Apa zahir hati? Ini di luar mulut, iaitu di dia lekat sikit, lekat phone sebab ada mesej masuk, bukannya line. Kalau mati tak tahu. Okay, sekali lagi, qalilatul lafzi fala yus'ibu, maka tidak jemu oleh nutquha, oleh mencakap akan dia akan qalilatul lafzi tadi. Wala ya'suru, dan tidak susah oleh fa'il hifzuha, hifzu qalilatul lafzi, oleh mengapa akan apa nama tu, qalilatul lafzi tu hifzuha idhafat masdar kepada maf'ul an zahri qalbi, daripada zahi hati, yakni di luar hati, yakni di mulut. Tidak susah hafal di mulut zahru qalbi. Habis. Kemudian Nazim kata, wa qala syekhun Nazim rahimahullahu ta'ala, telah berkata oleh Nazim rahimahullahu ta'ala. Dia kata apa? Dia kata apa? Dia kata
نظيم تلك أحمد المرزوقي من ينتمي للصادق المصدوقي نظيم تلك أحمد المرزوقي من ينتمي للصادق المصدوقي نظيم برملة نظيم تلك مضاف إليه ناظم تلك أي تلك العقيدة تقديم الشر إليه برمولا ناظم demikian عقيدة itu خبر أحمد المرزوقي أي المنسوب إلى المرزوقي يعني نسبهك kepada مرزوق هذا عبدالله okay. من ينتمي siapa من ينتمي للصادق المصدوق أي هو من boleh buat khabar mutala mahdhuf taqdiru huwa bermula dia di Ahmad Marzuki itu mayyantami orang yang mayyantami orang yang intamani mempunyai nasab ia iman li sadiqil masduqi bagi orang yang benar lagi dibenarkan siapa Nabi SAW alaihi jadi Ahmad Marzuki ini keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Syekh Ahmad Marzuki murid kepada Syekh Zaini Dahlan, Mufti Syafi'iyah, pengarah kitab Mukhtasar Jidah. Jadi Syekh Ahmad Marzuki ini dia keturunan Nabi lah sallallahu alaihi wasallam. Kata Syekh Nazim rahimahullah, kata Syekh Nawawi Batan rahimahullah taala. Okey, clear? Clear dia punya line. Cuba respon. Qauluhu bermula katanya Nazim. Nazimu. Ah, Nazim tu khabar. Khabar mubtada di i'rab mubtada wa huwa ada bermula dia qaulu nazim tu ialah khabar mudhafun ila mudhaf qaw wa qaulu ada bermula kata dia nazim tilka tu mudhafun ilaihi khabar samalah mudhaf ilaihi wa huwa ada bermula dia tilka tu aidun ila al-aqidah apa kita tafsir tadi tilka al-aqidah kembali ia tilka tu ila al-aqidah kepada akidah wa qaulu ada bermula kata dia nazim cuba respon ah clear tu pun tidak Ahmadu ialah Ahmad khabarul mubtada'i ialah khabar mubtada' al-mubtada'i mudhaf ilaih khabaru khabar ada khabar lah Ahmad tu wahua dan bermula dia di Ahmad tu ismun nazimi ialah nama pengarah kita ni al-karimi sifat yang mulia itu pujian kepada Syekh Nazim qauluhu bermula katanya ya Nazim pengarah kita ni al-marzuki itu khabar sifatun uli sifatun ula itulah sifat sifat yang pertama li Ahmadu maknanya mayantani ni mayantani tu dia akan i'rab sifat juga tu kita i'rab khabar mubtada' mahdhuf sah belaka kita ikut dia mana tadi hilang sifatul ula sifat al ula tu sifat bagi sifat li Ahmad sifat ta'aluk li tu muta'alik sifat tu muta'alak sifat bagi Ahmad wa huwa dan bermula dia marzuki khabar laqabuhu laqabnya ya Ahmad laqabnya ya Ahmad nisbatun ilal arif billah ay huwa bermula dia al marzuki tu nisbatun ay mansubun dinisbahkan akan dia ila al-arif billah kepada arif billah as-sayyid marzuq al-kaffafi arif billah as-sayyidi marzuqi al-kaffafi nama nisbah marzuq tu ini nisbah kepada arif billah as-sayyid marzuq al-kaffafi wa amma kunyatuhu dah ada pun kunyahnya Syekh Ahmad Marzuqi ni khobar fahuwa huwa tu mubtada khobar abu jumlah tu khobar kunyatuhu fahuwa maka bermula dia kunyatuhu tu khabar Abul Fauzi ialah Abul Fauz wasmu abihi dan bermula nama poknya Ahmad Marzuki ialah khabar Muhammad Ramadan Al-Hasani Wal-Husaini Muhammad Ramadan Al-Hasani Wal-Husaini kok mana tu mungkin keturunan pok dia campur kot Hasan Husin jadi Hasani Al-Husaini tu qauluhu bermula kata yang nama musannif man yantami lis-sadiqil masduq ayillali iaitu yang yang tasibu apalah yang tani yang tasibu yang nisbah ia alladhi ta'luk li li rasulillah ay ila rasulillah lam di makna ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam kepada rasulullah sallallahu alaihi wasallam faman ismu mausulin maka bermula man itu khabar ismu mausulin mudhaf ilaih isim mausul sifatun saniyatun sifatun tu khabar kedua iaitu sifat saniyatun tu sifat kedua saniyatun tu sifat bagi sifatun. Sifat yang kedua.
sifat li ahmada, li ahmada, ahmada mabnu min sharaf, kerana dia itu alamiah, lagi pula wazan fi'il iaitu af'ala. Mukhtasar jiddan, tengok situ. Wasadiqil masduqi, wasadiqil masduqi, okey, wasadiqil masduqi, kita i'rab hikayat. Dia mubtada tapi kita tak baca as-sadiqu kerana hikayat, hikayat, hikayat bari lis-sadiqil masduq kat nazim. Ini mubtada was-sadiqil mas wal masduqi huma huma tadmiru faslin min asma'ihi min ta'alluq satu mahzuh khabar ai kainani adalah kedua-duanya tu min asma'ihi min asma'in nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada sebahagian min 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 litab'id, ialah sebahagian daripada nama-nama nabi sallallahu alaihi wasallam. As-sadiq yang benar, al-masduq yang dibenarkan. Wa ma'na as-sadiqi, oh, dia tafsir pula makna sadiq masduq. Ha, baca ya. Was-sadiqu wa ma'na as-sadiqi, dan bermula makna sadiq itu khabar, alladhi ialah orang, akhbara yang telah memberitahulah ia, ia alladhi tommi a'id situ, akhbara sila alladhi bis-sidqi, dengan benar. Ai, orang yang beritahu sesuatu dengan benar itu sadiq, orang yang benar, orang yang beritahu sesuatu dengan betul. Ha, sadiq itu. Fala yasduru minhu min alladhi, aik pada alladhi, dan tidak lahir, tidak, tidak berasal, tidak timbullah daripada nyonya alladhi itu fa'il kizbun, lipu aslan sama sekali, ai fil asli mansub nazil khafi. Falidhalika, lidhalika mana ilat muqaddam, falidhalika, falidhalika adamu suduri kizbin minhu, falidhalika, falidhalika adami suduri kizbin minhu minan Nabi SAW aslan samaituhu, mempernamakan, bukan samathu, telah mempernamakan akan dia, akan Nabi SAW oleh fa'il Quraisyan qabla risalati, samait, samat ta'aluk qabla, dipernamakan itu sebelum risalah, sebelum jadi Nabi. Maf'ul bih kedua, as-sidqa, orang yang benar, al-amina, lagi pula dipercayai. Wa ma'na al-masduqi, dan bermula makna masduq itu ayilladhi, ay mufassarun, ditafsirkan dia ayilladhi, orang, akhbara, yang beritahulah ia, ia alladhi, an-nasa, maf'ul bih, akan manusia, bisidqihi, dengan kebenaran nyonya Nabi SAW. Orang yang memberitahukan, eh, orang yang memberitahukan oleh orang tersebut akan manusia dengan kebenarannya. Ha, itu atu al-masduq. Bila seorang, bila Nabi SAW kata ini betul daripada aku, dan orang mengakuinya, ha, itu masduq. Aku betul ni. Kalau cakap betul, itu sadiq. Kalau menyuruh, mengkhabarkan manusia bahawasanya khabar aku ni betul, betul-betul berlaku, dan orang membenarkan dia, itu masduq. Thumma alam, kemudian ketahui oleh kamu, anna nazima hadihil aqidati, bahwasanya nazim ini aqidah. Nazima isim fa'il idhafa' kepada maf'ul. Nazima isim anna hadihi mudhafu ilaih al-aqidati jar majrur, apa, badal, apa, badal mutabiq al-alima. Anna nazima hadihil aqidah, okey, al-alimah tu badal nazimah. Siapa nazim ini akidah? Al-alimah al-bari'ah. Ataupun kita buat sifat boleh. Sesungguhnya bahawasanya nazim ini akidah, yang alim sifat lah. Al-alim al-bari'ah. Al-bari'ah, al-bari'ah. Al-bari'ah ni apa? Al-lawza'i yang cerdik. Nazim ini akidah, yang alim. Ini pujian Syekh Nawawi Bantan ni. Yang alim, yang bari', bari' ni apa? Cari kamus eh. Tengok. Bari' ni menentang apa? Al-lawza'i yang cerdik. Yang cerdik. Cuba cari seorang al-bari' menentang apa? Saya nak tulis. Syaraha khabar anna, telah mensyarah ia, ia nazim hadihil aqidah alaiha, ala aqidatil awam. Apa maf'u mutlak? Syarahan akan sebagai syarah sifat latifan. Ini maf'u mutlak li bayanin naum. Syarah yang halus, yang mudah. Samahu, sifat kedua bagi syarahan, yang mempernamakan akan dia, akan syarah oleh nazim tadi, tahsila maf'ul bih kedua, tahsila nailil marami. Ada dalam status Ustaz Faizul Azmi, ada lah
Dia tunjuk kitab tu. Tahsila Nailil Maram. Ada dalam PDF pun tu. Tahsila Nailil Maram Syarhu Aqidatil Awam. Pergi telah sendiri lah. Jadi kalau kita baca Nurul Zalam ni, dah mengaji kitab Nurul Zalam ni, pi baca seluruh kitab-kitab yang berkait dengan Aqidatul Awam. Syarah-syarah Aqidatul Awam. Syuruh Aqidatul Awam. Pergi baca lah. Wa ana katabtu 'alayha aidan hadzal kitabi, dan bermula aku Syekh Nawawi Bantan lah, katabtu khabar, telah menulis ia oleh aku, 'alayha 'ala aqidatil awam, aidan juga aidan ai kama allafal musannif syarhaha, seperti mana allafal musannif, menulis oleh musannif akan syarahnya tu aidan, aku pun tulis syarah, dia pun tulis syarah. Ana katabtu 'alaiha hadzal kitaba, akan ini kitab, maf'ul bih bagi had katabtu, telah menulis oleh aku akan ini kitab, atasnya nya nazam, nya nya aqidatul awam, aidan juga ai kama alafal musannifu syarhaha. Wa in kuntu lastu min alam bin nari, mula tawadhu, walaupun in kuntu, walaupun aku ni, lastu, jumlah lastu tu khabar kuntu, lastu min alam bi dawil halbabi, lastu bukanlah aku, min ta'aluk suatu mahzuh, khabar lastu. Yang mahir, yang cerdik juga. Oh, al-bari'. Okay, jazakumullahu khairah. Yang cerdik juga lah. Al-lawza'ibu cerdik juga. Yang mahir lah, kita terjemah lagi. Yang mahir. Al-mahiru bil-ilmi. Terjemah daripada al-ustaz. Ta'rif al-ustaz ialah al-mahiru walau bil-ilmi. Orang yang mahir walaupun satu ilmu. Tu al-ustaz. Tu dalam kitab tu. Tak apa tu. Kuat fiqiyah tu. Ingat nama dia. Mawaqif apa, ingat nama dia, nama kita. walaupun aku ini min ta'aluk satu mazuh khabar lastu, bukanlah ia min alam bi dhawil tu idhafah belakang tu, min alam bi dhawil albabi, okay, bukanlah aku orang yang pandai di kalangan orang yang mempunyai akal. Bukanlah aku orang yang pandai. Loop ni hati biasanya. Orang yang cerdik, orang yang lapang hati, orang yang cerdik, orang yang pandai di kalangan orang-orang al-albab, orang yang berakal. Ataupun bukanlah aku ni orang yang paling pandai di kalangan orang-orang pandai, al-albab. Al-albab, dhawil albab, orang yang punya akal. Jadi al-labi, orang yang berakal, yang paling berakal. Jadi kita terjemah yang paling pandai dari kalangan orang pandai. Dok, bukan aku. Tapi kau tulis tu, ana katabtu 'alaiha, aku tulis tu kenapa? Raja'an maf'uli ajrih, bagi katabtu. Aku tulis tu raja'an, kerana mengharap, li du'aihi al-mustajabi, mengharap doanya nyo musannif nazim al-mustajabi, sifat yang dikabulkan. Doa musannif, aku nak doa musannif hebat tu aku buat kitab ni, bukannya aku reti. Allah Rabbi, subhanallah. Kemudian, nah, doa musannif dia yang akhir nanti, wa as'alul karima ikhlasal amal wa naf'a kulli man biha qad ishtaghal. Wa as'alul karima ikhlasal amal wa naf'a kulli man biha qad ishtaghal. Siapa yang sibuk dalam ni, sibuk dalam memperdalamkan ilmu ni berkenaan dengan nazam ni, moga-moga dapat manfaat dan mudah-mudahan dapat manfaat. Dia nak doa musannif. Allah, sikit doa musannif tapi nak ambil berkat. Dia buat kita. Allah. Fa anta ayyuhal waqifu. Dia cakap kita. Itu kata baca kita ulama ni macam kita bercakap dengan dia sekarang. Fa anta, maka berbula kamu. Kamu siapa? Ayyuhal waqifu, wahai orang yang waqif ala hadzal kitab. Bukan wakaf ni. Orang yang waqif ala hadzal kitab. Asal waqif ni berdiri. Berdiri ni makna orang yang telaah ini kitab. Wahai orang yang telaah ini kitab. Anta ayyuhal waqif ala hadzal kitab. Waqif ta'alu ala. Idza wajadta, apabila berdapati ia oleh engkau, fihi ay fi hadzal syarhi maf'um mubih bagi jad, wajadta syai'an, suatu sifat mukhalifan, dia macam kau ia suatu li syarhin nazimi, dengan syarah nazim, fa'alaika ay fayajibu atau fayalzamu alaika bil mizanil mu'tadil, maka wajiblah atas kamu itu bil mizani, dengan penimbangan sifat al-mu'tadili yang adil. Yang ni, kalau ada salah, canggah dengan syarah nazim, maknanya kita kena beli juga syarah dia. Kita tengok PDF dia, tengok beza ke tidak. Maka bila beza, kalau syarah aku dengan syarah musannif, maka hendaklah kalian itu menimbangkan dia dengan cara mu'tadil, bukan dengan bantai dia tak betul. Itu macam ulama kata.
Itu cara ulama, ulama al-sunnah kita. Bukannya hak beza kita, kita cok orang Wahabi. Ha, contohnya. Wahabi lantak dia lah Wahabi. Eh? Kita nak hujah tu. Apa, kok mana wajah perbezaan, wajah farak dia kok mana. Mana yang tak betul, apa dalil dia, mana nas kitab dia. Bukannya geng kita, kita sokong. Walaupun dia salah, tak tahu. Ha. Ini syarah Nazim. Syarah Nazim, ahlu sunnah. Syekh Rayu Bantik, ahlu sunnah. Tapi kalau kamu dapati ada kesalahan, maka silalah buat pertimbangan yang adil. Jangan terlalu gopoh dan jangan ta'asub. Pertimbangan adil tersebut berdasarkan ilmu yang kita ada. Ha. Eh? Sama mana-mana ulama. Tidak ta'asub. Yang ta'asub tu orang tak reti saja. Fasuyuti yuqala inna sahibal baiti. Fasuyuti yuqala. Maka bermula Imam Sayuti itu khabar. Qala telah berkata ia As-Sayuti. Inna sahibal baiti, sesungguhnya pemilik rumah ini. Adra mengetahui. Adra isim taftih khabar. Khabar inna. Terlebih mengetahui ia sahibul baiti. Bima fihi ay bima thabata fihi. Dengan barang yang sabit ia barang fihi fil baiti. Dalam rumah tu. Min mata'ihi, apa ma? Min mata'ihi, bayan. Min mata'ihi, daripada barang-barangnya, barang-barangnya, nyo sahibul baiti. Nah. Jadi, sekarang ni Nazim, sahibul baiti, pemilik rumah. Jadi, dia tahulah apa yang dia nak bincang lah, akhirnya terawal tu. Dia nukilkan, Syekh Nawawi nukil, cantik ni, Syekh nukil. Sebab tu dia kata, kalau dapati ada penjanggahan, suatu yang bercanggah daripada syarahku dengan syarah Nazim, sila perbetul dengan jalan adil. Kerana Imam Suyuti sebut bahawa saya sahibul baiti adra bima fihi min mata'ah. Pemilik rumah itu lebih mengetahui apa yang sepatutnya, apa yang ada di dalamnya, apa yang ada di dalamnya, barangan-barangan tertentu, dia yang tahu. Sebab tu kadang-kadang syarah kepada kitab matan sendiri atau nazam sendiri, maka itu lebih afdal daripada hal lain. Kerana dia tahu, dia sendiri tahu. Lepas tu ada hasyiah pula kuat atas contohnya. Wal aktharuna minal ulama'i qalu, dan bermula yang kebanyakan daripada ulama itu khabar. Qalu telah berkata ia aktharuna fal haqqu ahqqu bittiba'ihi. Ya, ni cantik ni. Fal haqqu, maka bermula hak yang sebenar itu khabar. Ahqqu, terlebih berhak bittiba'ihi, bittiba'il haqqi, dengan mengikut akan dia akan hak. Bukannya dengan sebab kita itu guru kita, bukan. Kalau guru kita salah-salah, tetap salah. Tapi ada adab dia. Bukan kita hentam dia, tak. Salah-salah. Kenyataan mana yang salah? Sekian. Salahnya kenyataan tersebut, tidak perlu kita tahu siapa sahib dia. Kalau nak tahu sahib dia tu siapa, untuk mengelakkan orang mengaji dengan dia, tak apa. Tapi takut kalau kita tahu sahib dia siapa, kita hentam dia, bukan hentam. Bukannya kita membentuk kenyataan dia. Bukannya kita berhujah dengan kenyataannya, kita hentam kawan tu. Kadang-kadang hujah dah. Lepas tu last sekali kita pirli kawan tu. Ha, tu bukan sikap ahlu sunnati wal jamaah. Al-haqqu ahaqqu ayutaba. Dia mengajilah berapa ribu tahun pun. Soban 50 tingkat kau. Duduk di tempat yang paling mulia sekalipun. Salah tetap salah. Ini bukti dia. Haa, sebab tu kena mengaji kitab, tengok ulama macam mana. Habis. Bukannya, Syarul Nazim tu al-sunnah, Syekh Nawawi tu al-sunnah, siapa yang kritik Syekh Nawawi? Wahabi. Bukan. Tak adi tu. Tu bukan hujah. Tak adi, tak betul. Hatta kalau ghayah dia, walaupun hakikat dia Wahabi sendiri pun tak betul. Cara tu tak betul. Qala fa ana atlubu minka an tubaddila fasadahu. Tengok. Maka bermula aku itu khabar, menuntut ia oleh aku, minka daripada engkau, ya ayuhal waqif, an tubaddila. Ta'wil masdar jadi maf'ul atlubu. Aitu badala yubadilu tabdilan, ai tabdilahu, tabdila fasadihi. Ya, idafah tabdila fasadihi, ta'wil masdar. Bahawa mengubah ia oleh engkau akan kerosakan ataupun kefasid kesalahannya. Syarahku tu bi salahihi, dengan membetulkan akan dia akan syarhi. Fa'ati kulla syai'in bi istihqaqihi. Ha, tengok. Fa'ati, maka hendak berikanlah oleh kau. Dia asalnya ada ya, tapi fi'il amr dibuang ya, harf ilat belakang. Fa'ati kulla maf'ul bih, kulla syai'in, berikanlah oleh kau akan setiap sesuatu. Syai'in bistihqaqihi, dengan
sepatutnya. Jangan berlebih-lebihan hentam, jangan terlalu musahil. Husnuzan kut betul kut lain kut. Kalau nyata salah lah. Nah, husnuzan boleh kalau kita tak tahu. Kalau kita tahu dah betul tu salah, betul lah. Kena betul, wajib. Ni ilmu al-haqqu ahqqu ayyuttaba'. Kama qala sayyiduna aliyun karramallahu wajhahu. Aqulu qawlan kainan. Aqulu qawlan kainan, berkata ia oleh aku akan sebab kata ai adalah ia. Kama qala, seperti mana telah berkata oleh fa'il sayyiduna, siapa dia? Badal aliyun karramallahu wajhah, mudah-mudahan Allahumma karrim wajhahu, mudah-mudahan Allah Ta'ala memuliakan akan wajahnya. Dia kata apa? Maqul qawl, la tanzur, jangan kamu lihat. La nafi, la nahi, nahi, jangan. La tanzur, jangan kau lihat. Ila man qala, kepada orang yang berkata iya. Wanzur ima qala, wanzur ila ma qala, ila ma qalahu. Ataupun ma qala tu, ma tu ma masdariah, ta'wil masdar, jadi ila qawlihi. Boleh juga. Kalau ma mausuliah, kena takdir hu. Qalahu, hu tu a'id ma. Ha ni, jangan kamu lihat siapa yang kata dia ni Wahabi ke, dia ni Syiah ke, dia ni budak kecil ke, dia ni tua ke, dia ni Mu'tazilah ke. Jangan tengok hak tu, tengok apa yang dia kata. Kalau dia kata tu betul, ikut. Nak tahu betul ke tidak, macam mana? Ngaji. Ada ilmu. Ni tidak. Nampak dia Wahabi. Oh, tengok dia komen tu, wah kurang. Tak jadi. Tu dia panggil. Unzur man qala wa la tanzur man qal, la tanzur man qala wa unzur ila ma qal. Maknahu, apa makna Sayyidina Ali berkata ni? Syekh Nawawi kata maknahu, bermula maknanya nya qauli Sayyidina Ali karramallahu wajhah, idza sami'ta, jumlah syarat dan jawab itu khabar. Makna idza sami'ta, apabila mendengar ia oleh engkau, maf'ul bi kalaman, akan satu perkataan, fala tanzur ila hali qailihi, maka jangan melihat oleh engkau kepada keadaan orang yang berkata akan dia, akan kalam tu. Walakin unzur, tetapi istirab, tetapi lihatlah oleh engkau, ila aktsari qailihi, kepada banyak qailihi, qailil qail, qailihi, qail qail, itu kebanyakan qailihi, qail ni ta, asalnya ta lah, yang banyak panjang pembicaraannya lah, lebih kurang yang banyak qailihi, qailil qail, qailil qail. Kita kata, kita terjemah gini lah, kepada banyak manfaat perkataan dia tu, manfaat pembicaraan dia tu. Kita tengok satu. Farubba jahilin yaqulu khairan wa rubba fadilin yaqulu syarran. Rubba ni syibih zaidah, jadi rajulin tu mubtada, yaqulu khabar. Syibih zaidah, dia tidak ada ta'aluk, dia tidak ada ta'aluk, tapi selepas rubba di majrurkan, sebab tu dipanggil syibih zaidah. Syibuh zaidah, lebih kurang zaidah. Sebab apa? Sebab dia tidak berta'aluk, dia tidak berhajat pada ta'aluk. Kalau zaidah, dia tidak berhajat pada ta'aluk dan dia tidak ada makna, tapi dia ada majrur selepas dia. Kalau haraf jar asli, dia ada makna. Haraf tu ada makna. Lagi pula ada muta'alak, ada muta'alak dia. Dia muta'alik dengan siapa? Kemudian dia itu majrur selepasnya. Kalau syibih zaidah rubah ni, dia itu tidak ada ta'aluk. Tidak ada ta'aluk, ada makna selepasnya majrur. Tu. Yaqulu khairan. Berapa banyak? Ya, rubah ni ada rubah li taklil, rubah lil li taklil, ada rubah li takfir. Jadi rubah di sini rubah li takfir. Berapa banyak orang jahil berkata iya orang jahil khairan, berkata hak baik. Warubba fadilin yaqulu syarran, dan berapa banyak orang yang ada kelebihan, orang yang baik, orang yang ada kelebihan berkata iya orang yang ada kelebihan itu syarran, kata hak buruk. Banyak tak? Banyak. Maka sebab itulah kita kena lihat orang yang cakap tu, jangan tengok orang yang cakap. Bila tengok orang yang cakap, kadang-kadang orang yang alim, kita kata fadil tu orang yang alim, kadang-kadang boleh cakap dah silap, boleh. Orang yang alim kadang-kadang boleh cakap buruk, tak boleh. Tapi kita bukan nak tengok tu, kita tengok apa yang dicakap yang penuh manfaat dia. Orang yang musuh kita pula, kadang-kadang dia cakap betul, boleh tak? Boleh jadi tak? Boleh. Boleh jadi tak orang yang syarran, orang yang tak betul tadi, orang yang akidah sesat tadi, boleh cakap benda betul? Boleh. Boleh cakap benda hak? Boleh. Boleh tak membetul kita kalau kita salah? Boleh juga.
Sebab kita tengok hok yang dia cakap, bukan tengok orang yang cakap. Sebab kalau tengok orang yang cakap, banyak di kalangan orang yang punya kebaikan cakap benda buruk. Ada orang yang punya buruk, kadang-kadang cakap benda baik pun ada. Ha, tengok cantik nukilah ni. Tanbihun ai hadhihi munabbihun liman ghafala. Bermula ini satu peringatan bagi orang yang lupa. Innama zakaran nazimu, hanya sanya telah menyebutlah oleh fa'il nazim maf'ul bih ismahu akan namanya nazim al-karimah sifat. Ayo syabih nama al-karimah memuliakan musanni, itu adab. Li'annahu li'anna mana li'anna zikri nazim ismahu tu khabar matlubun, dituntut. Sebab orang nak tengok siapa dia ni. Sebut nama musanih ni dituntut sebab orang boleh tahu siapa pemilik nazam ni. Supaya kalau nak pembetul, boleh betul siapa dia. Siapa dia ni cakap ni. Tafsir walidhalika. Lidhalika mana? Walidhalika. Walidhalika kauni zikri nazimi ismahul karimi matlubun. Walidhalika kauni zikri nazimi ismahu matluban. Walidhalika zikri nazimi ismahu matluban. Walidhalika kauni zikri nazimi ismahu matluban. Kerana demikian itu, demikian keadaan menyebut nazim akan nama yang mulia itu dituntut. Qala Syarqawi, telah berkata oleh al-imam Asy-Syarqawi radhiyallahu taala anhu, wa'lam maqul qal bi qala, telah ketahuilah oleh kamu, annahu akan bahwasanya, yutlabu min kulli badiin, dituntutkan bagi setiap badiin, bagi setiap orang yang nak mula, fi kulli fanin, orang yang mula dan mulih pada setiap bidang, dituntut apa? Naik arba'atu mudhafu ilaih umurin, empat perkara. Ala sabilil wujubi yutlabu tadi, ala sabilil wujubi, atas jalan wajib. Wajib tu wajib apa? As-sina'i, tu sifat wajib. Bukan wajib kata dosa tak buat dah. Wajib dari sudut sina'i, dari sudut bidang adab, al-lughah wal adab, bidang sastra ni mesti ada hak ni. Tak ada hak ni dia ke tak cukup lah. Tu wajib sina'i. Sina'i ni perbuatan je, wajib yang diperbuat saja. Sina', sina' ni sona'ah. Ciptaan. Wajib di sudut ciptaan. Dari sudut sastra tu mesti ada dalam penulisan ni empat ni. Kalau tidak, dia tak lengkap, dia tak bagus. Itulah. Mana badal bagi arba'atu? Al-basmalatu, ataf walhamdatu, wat-tashhidu, was-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada bismillah, ada hamdalah, ada hamdalah, ada at-tashhid, membaca syahadat, dan selawat ke atas nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu wajib, mesti ada. Kalau tidak berkah. Itu lebih kurang. Wa thalathatun ala sabilin nadbi, ataf kepada atau pada mana? Atau pada arba'atu boleh. Wa thalathatun ala sabilin nabi. Dan tiga benda yang mesti ada pada penulis tu, tapi atas jalan sunat. Sunat apa? Sunat yang sina'i juga. Bukan kata dapat pahala, bukan? Ialah apa badal bagi salah satu? Tasmiyatu nafsihi nafsin nazim, ataupun nafsin musannif. Wa kitabul musannif. Wal itiyanu bibara'ati istihlal. Tiga ni. Itu mempernamakan akan dirinya yang seorang. Idhafat masdar pada mafu. Betul-betul nama. Wa kitabuhu, dan mempernamakan akan kitabnya. Wa kitabihi lah, atau pada nafsi. Ay tasmiyatu kitabihi, dan mempernamakan kitabnya. Kitab musannif kena namakan Aqidatul Awam, tu yang dinamakan tu. Wal itiyanu, dan mendatangkan bibara'atil istihlal, atau pada tasmiyah, dan mendatangkan dengan bara'atul istihlal. Bara'atul istihlal dia di mukadimah tu. Mukadimah tu menunjukkan ni dalam kitab akidah. Ni menunjukkan sehari nak bahas akidah. Lepas tu apa nama tu? Qaulun nazim, dia kata apa? Abda'u bismillahirrahmani wabirrahimi da'imil ihsani. Apa tu? Falhamdulillahil qadimil awwali wal akhiril baqi bila tahawuli. Al-awwal, al-akhir, al-baqi. Itu semua merujuk pada akidah. Itu bara'atul istihlal. Dia ada satu lagi, bara'atul inqita'. Bara'ah al-inqita', iaitu perkataan yang menunjukkan nak habis dah kalam, nak habis dah kitab tu, nak habis dah. Tu bara'atul inqita'. Bara'atul istihlal nak tahu isi dia apa. Bara'atul inqita' untuk nak tahu dia ni nak habis dah cakap, nak khatam dah.
Kemudian kata Musani rahimahullah, wahia dan bermula dia. Dia mana? Ha, tu tafsir apa nak nak bagi tahu. Bara'atul istilah tu apa dia? Al-istiknaful bayan jawabun amma yuqal. Eh, apa dia? Ma huwa ma hiya bara'atul istihla? Apa dia bara'atul istihla tu? Wahia dan bermula dia, dia bara'atul istihlal ayatiya ta'wil masdar jadi khabar. Ai itiyanuhu, bahawa mendatanglah ia, ia musannif al-mutakallimu tu fa'il. Oleh orang yang cakap fi btida'i kalamihi kalamil mutakallim, pada permulaan cakapan nyonya mutakallim, bima yush'iru bi maqsudihi, dengan barang yang yang membawa ia. Eh, pada permulaan kalamnya, mendatangkan oleh mutakallim pada permulaan kalamnya, bima yush'iru, kepada barang dan dengan barang yang menunjuk ia, yang menunjuk ia, ia mutakallim, bimaksudihi, pada maksudnya nyemah. Barang yang menunjuk ia, ia musannih, ia mutakallim, kepada maksud, pada maksudnya nyemah. Apa yang dimaksudkan? Apa yang nak ditulis? Tulis tentang akidah. Ha, maka dia kena mendatangkan pada permulaan kalamnya berkaitan dengan akidah. Yang menunjukkan perkataan-perkataan tersebut, oh ni kitab akidah. Yang menunjukkan perkataan-perkataan tersebut, oh ni kitab fiqh. Yang menunjukkan perkataan-perkataan tersebut, ini kitab tasawuf. Itu bara'atu al-istihlah. Itu dalam balaghah lah. Kemudian kata syarih, kata Nazim rahimahullahu ta'ala, walhamdulillahi, walhamdulillahi, wa salla sallama ala nabi khairi man qad allama, wal ali wa sahbi, wa kulli mursidi, wa kulli man bi khairi hadiyan yaqtadi. Walhamdulillahi, walhamdulillahi wa salla sallama ala nabi khairi man qad allama, wal ali wa sahbi, wa kulli mursidi, wa kulli man bi khairi hadiyan yaqtadi. Kata apa? Walhamdulillah, dan bermula puji-puji itu, lillahi ay sabitun lillah, sabit ia bagi Allah. Wa salla wa sallama, salla sallama, asalnya ada waw tu tapi tak ada sebab baruah syai. Dan selawat dan salam itu ala nabi, lam alif tu alif lil itlaq macam tadilah, ala nabi atas nabi. Khairi, siapa nabi? Badal khairi man qad allama, ialah sebaik-baik orang yang sungguh telah mengajarkan ia man, orang yang telah mengajar, sebaik-baik orang yang mengajarkan. Wal ali wasahbi ataf an nabi, dan keluarga nabi, wasahbi dan sahabat nabi, wa kulli mursyidi, dan setiap orang yang beri petunjuk, wa kulli man bi khairi hadiyin yaqtadi, dan setiap orang yang bi khairi hadiyin, setiap orang bi khairi hadiyin yaqtadi. Yaqtadi itu ta'luk bi ai wa kulli man yaqtadi bi khairi hadiyin, setiap orang yang mengikut ia orang dengan petunjuk yang baik. Bi khairi hadiyin idhafat masdar, idhafat sifat pada mausuf, iaitu petunjuk yang baik. Kata Syekh Nazim rahimahullahu ta'ala, qawluhu sallama, telah berkata ia Nazim sallama. Salama tu ma'tufun khobar, diatafkan akan dia, akan kauluhu. Salama tu ala wa salla, atah salla. Salla salama, ataf lah. Ataf tu ma'tuf bihafi, ay wa dhalikal atf, wa dhalikal ma'tuf. Dan kemudian ribka ma'tuf itu kainun adalah ia, bihafi al-atfi, dengan dihazahkan atif. Atif tu harful atfi, tu amil dia. Wa alifuhu, dan bermula alih nyonya salama, lil itlaqi, ay kainun lil itlaq, lil itlaq untuk imtidadus saut wa itlaqus saut, untuk mengitlaqkan, membunyikan suara dan memanjangkan dia, untuk dhorof syai. Qauluhu, bermula katanya nya Nazim, man qad allama, orang yang sungguh telah mengetahui, ya ya man ai syakhsin, iaitu seseorang. Man qad allama ai syakhsin, syakhsin lah man tu. Ya man qad alama khairi man, man tu kan mudhaf ilaih, jadi dia terjemah syakhsin, syakhsin yang sifat, qad alama, sungguh telah mengetahui, telah mengajar ia syakhsin al khairu, akan kebaikan. Fa inna sayyidana, maka sesungguhnya sayyiduna, fa ta'liliyah, sebab apa kata Nabi SAW mengajar hak baik? Fa inna sayyidana, maka sesungguhnya pulu kami, siapa? Badal Muhammadan itu khabar, khairu man allama al-khalqa, ialah sebaik-baik orang yang mengajar ia man akan makhluk. Al-khalqa bima'na al-makhluk, al-khalqa bima'na al-makhluk, min itlaqil masdari wa iradati ismil maf'ul, wa iradati al masdari wa iradati ismil maf'ul.
Allahumma salli ala Muhammad. Lepas tu dia kata apa? Al-hidayata maf'ul bih bagi allama. Akan hidayah. Sebab apa dia panggil SAW ialah pengajar kebaikan. Mengajar akan kebaikan. Kerana Nabi SAW itu orang yang terbaik dalam mengajar makhluk. Oh, jadi man 'allamal khalqa al-hidayah. Al-hidayah maf'ul bih dua lah. Mengajar makhluk akan hidayah. Itu menunjukkanlah, menunjukkan apa yang betul, apa yang salah tu hidayah. Hidayah yang majazi. Adapun hidayah hakikatnya Allah Ta'ala. Hakikat Allah Ta'ala yang bagi. Hidayah majazi dari sudut Nabi SAW. Nabi SAW dipanggil syari' majazi. Allah Ta'ala dipanggil syari' hakiki. Qala Muhammadun al-Busiri telah berkata oleh al-Imam al-Busiri rahimahullahu ta'ala fil burdah. Qala ta'ala, qala pada fi burdah. Dalam burdah. Lam yamtahi nabi mata'yal uqu. Ha, ni apa dia? Burdah dia. Apa dia? Mustaf'ilun, fa'ilun, mustaf'ilun, fa'ilun. Lam yamtahi nabi mata'yal uqu lubihi. Ha, mustaf'ilun, fa'ilun, mustaf'ilun, fa'ilun. Bahar tawil. Lam mustaf'ilun, fa'ilun, mustaf'ilun, fa'ilun. Lam yamtahi nabi mata'yal uqu lubihi hirsan alayna falam nuratib wa lam nahub. Ha. Lam yamtahina, tidak sama sekali tahina bima ta'yal uqulu bihi. Hirsan alaina. Apa ayah ni? Lam yamtahina, yang tidak sama sekali. Al-uqulu tu fa'il. Bima ta'yal bukan lam yamtahina al bima ta'yal uqul. Al uqul tu fa'il ta'yal dengan barang yang bima ta'yal uqul. Ma tu manafiah dengan bukan lam yamtahina bima ma tu okey ma masdar ya bima ta'ya dengan barang yang lam yamtahina tidak tidak menguji ia tidak lam yamtahina tidak uji ia oleh seorang tidak berlaku ia oleh seorang tidak berlaku okey bukan lam yamtahina lam yamtahina tidak berlaku atas kita, akan kita. Na tu nahnu. Lam yamtahina tidak berlaku akan kita. Tidak dicub. Yamtahina ni tidak berlaku atas kita. Bima dengan barang ta'yal uquli. Dengan barang yang lemah oleh akal dengan dia dengan barang. Yang ni tidak disuruh sesuatu yang tak mampu dicerak oleh akal. Hirsan alaina. Hirsan kerana maf'ul ajri hirsan alaina kerana tamak atas kita falam nuratib maka tidak sama sekali nuratib ayuh juga syek yang gini walam nuratib lam yamtahina bima ta'yal uqulu bihi mungkin ba tu ba zaidah tu. Jadi ma tu fa'il, yamtahina na tu maf'ulun bih. Lam yamtahina bima ta'ya tidak menguji akan kami, tidak berlaku akan kami oleh barang yang lemah oleh akal dengan dia dengan barang. Hirsan kerana apa? Kerana tamak. Alaina kepada kita atas kita. Falam nuratib maka tidak sama sekali rattaba tartib mentertibkan oleh kita. Memakai tertib oleh kita, memakai aturan oleh kita, walam nahum. Tu walam nahum. Walam nahum tu apa tu? Walam nahum. Oh, okey nahum, okey. Nun tu nahnu. Walam nahum dan tidak dia panggil lahum ni. Walam nahum. Tidak pelahap, tidak tombok juga, tidak pelahap, tidak memerlukan. Itulah.
Okay. Tidak memerlukan, tidak tidak pelahap, tidak memerlukan, tidak tidak berhajat. Okay. Apa tu wal makna ai wa ma'nahu, dah bermula maknanya nyonya Muhammad Musairi tu lam yajri bina sallallahu alaihi wasallam. Oh, jadi yamtahina, yamtahina dhamir mustatir huwa kembali pada Nabi. Tidak memperlakukan oleh Nabi pada kita bi amrin, dengan satu arahan, satu suruhan, sifat ta'jizu anhu, yang lemah daripadanya nya amrin oleh fa'il ukuruna. Jadi ma tu masduk dia kena pada ma, kena pada amrin. Ta'ya tu bermakna ta'jiz. Bihaithu, dengan sekira-kira la nahtadi liwajihi li syiddati raghbatihi. Tidak tidak menjalankan perintah bagi kita oleh Nabi SAW dengan satu benda yang lemah oleh akal kita. Bihaithu, dengan sekira-kira la nahtadi, tidak mendapat petunjuk oleh kita fa'il tu liwajihi, kerana liwajihi bihaithu la nahtadi liwajihi li syiddati raghbatihi fi hidayatina. Liwajihihi, kerana nyonya Nabi, bukan yang memberi petunjuk, bukan yang mendapat petunjuk oleh oleh kita itu kerana Nabi sendiri. Liwajihihi, lisyiddati rughbatihi, bukan juga kerana bersangatan cintanya nya Nabi SAW fi hidayatina, pada memberi hidayah pada kita, bukan. Ini maknanya lam yajri bina, tidak tidak menjalani oleh Nabi SAW, tidak memberikan, tidak menjalankan oleh Nabi SAW pada kita dengan satu perintah yang lemah daripadanya, daripada suruhan tersebut oleh akal kita. Nabi SAW tidak menyuruh suatu benda yang lemah oleh akal kita untuk untuk dapatkan. Dengan sekira-kira kira, yang sekira-kira la nah tadi, dengan sekira-kira bahawa tidak mendapat petunjuk kita itu dengan sebabnya, dan bukan dengan sebab bersangatan cintanya Nabi SAW kepada kita, bukan. Bal bahkan ata ay atan Nabi SAW, mendatangkan oleh Nabi SAW bil istiqamati, dengan istiqamah sifat al-wadihati yang jelas ia. Falam nasyukku fima ata nabihi walam natahayyar fihi, maka tidak sama sekali syak oleh kita pada barang yang telah bawa datang ia, ia Nabi akan kita, bihi dengan dia, dengan barang, walam natahayyar, dan tidak sama sekali pening, bengong kita fihi, fihi padanya, pada ma ata nabihi, pada barang yang bawa datang ia, ia Nabi pada kita dengan dia. Jadi Nabi SAW tidak menyuruh benda yang kita tak mampu buat, dan tidak Nabi SAW menyuruh benda yang kita susah nak buat dan susah untuk istiqamah dibuat. Bahkan Nabi SAW bawa datang suruhan yang mudah untuk dibuat oleh orang. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah Ta'ala tidak akan mentaklifkan seseorang melainkan dengan kadar usaha. Jadi Nabi SAW akan berikan suruhan tertentu qadar kemampuan seseorang. Bukannya Nabi SAW suruh sesuatu itu dengan sebab dia cinta kita, dia apa, kita cinta dia, bukan. Dan bukan dengan sebab Nabi SAW suruh sesuatu dengan sebab dia sungguh cinta untuk memberikan hidayah kepada kita, tak. Tapi dengan qadar akal kita, dengan qadar kemampuan kita. Bukan dengan sebab dia, kita cinta dia, dia bagi arahan, suruhan untuk buat tertentu, tak. Dan bukan dengan sebab dia cinta kita untuk beri hidayah, dia bagi apa saja arahan, tak. Bahkan arahan tersebut, suruhan tersebut berdasarkan kemampuan kita untuk buat. Ah, itu maksud dia. Alhamdulillah. Qauluhu, bermula katanya nya Nazim, wa kulli mursyidi, wa kulli mursyidi tu, dan setiap mursyid yang menunjuk, ai wa kulli muslihin, dan setiap orang yang nak memperbaiki. So, muslih dia soleh, yang muslih lain. Soleh orang tak kacau, muslih orang kacau. Itu kata Gus Yusuf hafizahullah taala. Nak menjadi soleh senang, nak jadi muslih payah. Soleh ini orang yang baik, orang yang baik dia tak kacau orang. Muslih orang yang nak memperbaiki orang. Hak ni orang di, hak ni dimusuhi orang. Nabi SAW sebelum kebangkitan Rasul, dia soleh, orang suka dia. Tapi lepas kebangkitan Rasul, dia jadi muslih wa soleh. Muslih ni orang benci dia sebab nak membetulkan apa yang salah. Itu payah. Wahadin, dan setiap orang yang memberi petunjuk ilal khairi, kepada
baik. Ha, muslih wa harin ta'alu ila ilal khairi. Hadir ta'alu ila. Beri petunjuk pada kebaikan. Tukul mursyid. Qauluhu bermula katanya nazim wa kulli man bi khairi hadin yaqtadi. Ay wa kulli man yata'assa. Iaitu tiap orang man mausuliyah yata'assa. Itu silah dia. Yata'assa yang mengikuti ia orang bi khairi tariqatin. Dengan sebaik-baik tariqah jalan wajihatin dan arah. Hai. Orang yang mengikut dengan sebaik-baik jalan dan arah. Ha, tu. Tunjuk tu. Faqaulu maka bermula katanya nyonya nazim. Bi khairi itu khabar muta'alliqun bertakluk ya biak tadi ya tu kata tu. Ya takluk ya tadi. Wa qauluhu la mulka katanya musannih hadiy itu bi fathil ha ai maqru'un dibacakan ya bi fathil ha i dengan difathahkan ha wa sukunid dal dan disukunkan dal. Mithlu ai huwa bermula dia qauluhu hadiy itu khabar mithlu falsin seperti wa falsin lafaz falsin maknahu titik. Hai. Maknahu bermula maknanya nya hadiyin khabar at-tariqatu wal jihatu jalan dan arah. Ah tu hadiyin petunjuk jalan arah. Walamma kana tamamu ta'lifi minan ni'ami dan tatkala telah sempurna oleh penulisan idhafat masdar pada fa'il tamamu isim kana ta'lifi mudhaf ilaih minan ni'ami daripada segala nikmat Tuhan hamidan nazimu. Oh, okey, minan ni'ami min tu ta'aluk satu maksud khabar. Khabar kana. Kana tamamu ta'lifi kainan minan ni'ami adalah ia termasuk di kalangan ni'mat-ni'mat Allah Ta'ala. Penyempurnaan ta'lif itu termasuk daripada ni'mat-ni'mat Allah Ta'ala. Ketika itu, hamidan nazimullah. Maka memuji oleh nazim akan Allah maf'ulubih ala tamamit ta'lif atas penyempurnaan tulis tadi. Kama hamidahu fibtidaihi ay. Wadhalikal hamdun nazim Allah. Wadhalikal hamdun nazimi Allah. Bermula demikian pujian nazim kepada Allah Ta'ala itu sabitun sabit ia. Kama hamidahu seperti mana memuji oleh nazim akan dia akan Allah. Fibtidaihi fibtidai ta'lif pada permulaan tulisan. Faka'annahu maka seolah-olah nyonya nazim qala tu khabar ka'anna hu tu isim ka'anna alhamdu maqul qawl alhamdulillah alhamdu mubtada lillahi ay mustahiqun lillah bermula puji-puji itu mustahak bagi Allah sifat alladhi aqadarani telah memberi kudrat oleh Allah akan aku ala itmami hadha ta'lif atau menyempurnakan ini ta'lif kama aqadarani seperti mana memberi kudrat ia oleh Allah akan aku ala betidaihi atas permulaan nyonyo taklif. Wa aidan dan juga wa aidan juga ai kama wa aidan juga ai kama kama Wa aidan mana? Wa aidan nak kata dia juga puji tu. Innama khatama kitabahu syarifu bilhamdi. Wa aidan ai kama habinan nazimu Allah ala tamami ta'lif innama khatama aidu. Wa aidan ai kama hamidan nazimu Allah ala tamami ta'lifi inama khatama kitabahu hanya sahaja telah mengkhatamkan ia musannif maf'ulun bi akan kitabnya nya musannif maf'ul apa sifat asy-syarifa yang mulia itu bilhamdi khatama ta'luq khata dengan puji ini bagi Tuhan bagi negeri bagi itu bagi dua negeri iaitu darain iaitu darul akhirah dan darud dunia wassalatu wassalati tah pada bilhamdi salati ariil kaunain dan muslawat atas penghulu dua makhluk iaitu annas wal jin itu darul kaunain wa ala atba'ihi ataf ala sayyidi ay as-salah ala atba'ihi ataf ikutnya nya sayyidil kaunain minal fariqaini daripada dua golongan tersebut iaitu manusia jin. Kenapa li qawli sallallahu alaihi wasallam kana sabda nabi sallallahu alaihi wasallam tu'ilat bi khatama
Kenapa khotang kitabnya itu dengan hamdu dan selawat atas Nabi? Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kerana firmannya, kerana sabdanya Nabi sallallahu alaihi wasahbihi wa baraka wasallam. Ma jalasa qaumun ma nafi. Tidak duduk majlisan akan satu majlis. Isin pada satu majlis. Ha, dia bukan muta'adi. Majlis satu maksud bin Azil Khafid. I feel majlis. Lam yadhkuru lam yadhkurullah, tidak sama sekali menyebut ia, mengingat ia akan Allah Ta'ala fihi, fi majlis itu. Walam yusallu ala nabihim, dan tidak sama sekali berselawat ia, ia mereka itu, mereka itu kaumun itu, ala nabihim, atas mereka itu nabi, mereka itu mereka, mereka itu kaum, illa melainkan kana alaihim tirratun, melainkan adalah atasnya mereka itu, mereka itu, mereka itu kaum. Alaihim ta'aluk suatu mazuh khobar kana muqaddam, tirratun tu isim kana mu'akhir, ada kurang, tirratun kurang. Fa insya'a azabahum, kurang sikit. Fa insya'a, maka jika berkehendak ia, ya Allah, azabahum, beri azab, beri siksa ia, ya Allah, hum akan mereka itu. Wa insya'a, dan jika berkehendak ia, ya Allah, ghafaralahum, mengampuni ia, ya Allah, lahum, bagi mereka itu. Tu. Itu dia panggil kesan kenapa tidak ada dalam sahaja majlis itu menyebut Allah Ta'ala, berzikir Allah Ta'ala dan selawat kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mana keji. Dan benda tu bila majlis tersebut tidak ada nama-nama Allah Ta'ala disebut, Nabi SAW, para ulama dan sebagainya, maka majlis tersebut majlis yang lara. Maka insya'a azabahu wa insya'a ghafarah. Tu rawahu at-Tirmizi rawa hadzal haditsa, telah meriwayatkan ini hadis oleh fa'il at-Tirmizi wa Ibnu Majah. Apa maksud tirah tu? Wa tirratu mithlul iddah. Oh, bukan macam tirah. Betul lah tirah. Hai, dia atas wazan iddah. Dan bermula tirah itu khabar mithlul iddah, seumpama iddah. Ai min haitsul wazni, dari sudut wazan. Min haitsul waznu, dari sudut wazan. Wazan, wazan saraf. Al iddah al at-tirah. Hai. Maknahu, bermula maknanya ya tirah an-naqsu, kuranglah. Okey. Wa fi riwayatin ay wa fi riwayatin ukhra, dan pada riwayat lain, illa kana alaihim hasratun, malaikat adalah atas mereka itu kaum hasratun, ada kerugian. Ha tu. Dia sama illa, tapi illa tadi tu illa kana alaihim tirah. Hak riwayat lain illa kana alaihim hasrah, hasratan, hasratun, iaitu kerugian. Yaumal qiyamati, pada hari kiamat. Wa in dakhalu jannah, meskipun ghayahnya masuk ia oleh mereka itu, mereka itu kaum akan syurga. Ai fil jannati, masuk bin azil khafin, pada syurga, dalam syurga. Walaupun mereka masuk syurga, tapi dalam majlis mereka itu tidak ada zikir kepada Allah Ta'ala, tidak ada selawat kata Nabi SAW, bahkan lara, maka mereka itu mendapat kerugian besar di akhirat-akhirat. Kenapa? Kerana masa mereka terbuang dengan benda yang tak ada faedah. Maka rugi walaupun mereka masuk syurga. Masa yang boleh dia buat untuk kebaikan, ketaatan dan elok maksiat, tapi dia perbuat lara, tak ada apa, tak diisi oleh Quran, tidak diisi oleh kalamullah, tidak diisi oleh sebut Allah Ta'ala, zikir, selawat dan sebagainya. Maka dia kehilangan orang yang rugi, meskipun dia itu masuk syurga. Kerana orang soleh pun nanti di dalam kubur tak akan menyesal, kerana dia tak buat soleh, amal soleh yang banyak. Dan orang yang kafir dan fasik, apatah lagi besar kesal ke besar dan lebih hebat penyesalan mereka itu. Hai. Wa as'alul karima ikhlasal amal وقد اشتغل والله تعالى أعلم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سambung pula pagi insyaallah taala sebagilah petang ni tak ada nak kemahal wallahu taala ala jumpa pula pada esok pagi insyaallah pagilah lah sebelum khatam lah tu khatam 1/7 insyaallah taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم زدنا علما ورزقنا فهما اللهم زدنا علما ورزقنا فهما اللهم زدنا علما ورزقنا فهما وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.